أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada semua yang setia bersama dengan saya sekali lagi dalam siri webinar at Tech Tool pengajaran online pasca PDPR untuk guru dan pensyarah. Webinar ini dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan JPS Langor, Microsoft Education Malaysia, AR EduTech Sedia Berhad dan juga Digital Classroom Malaysia. Okey, apa khabar semua yang hadir pada ketika ini? Saya percaya ramai yang sebenarnya tertunggu-tunggu ya, lanjutan siri uh, kita pada pada kali ini, pada hari ini lanjutan daripada siri kedua semalam, kita telah pun actually uh, buat sharing berkenaan dengan OBS Studio, macam mana kita nak uh, design template OBS Desain template OBS uh, untuk recording dan juga streaming. Okay, so sekejap lagi kita akan sambung. Tapi sebelum itu, kita akan sama-sama tengok komen terlebih dahulu. Kita tengok siapa yang ada bersama-sama dengan saya pada malam ini. Uh, mungkin uh, boleh wawarkan kepada rakan-rakan yang belum join, sila join malam ni. InsyaAllah uh, saya akan sambung. Dan sebenarnya yang semalam yang saya tunjukkan tu ada lagi yang uh, ada lagi yang Uh, bukan tak lengkap. Sebenarnya kita boleh design OBS ni, OBS template untuk kita buat recording, untuk kita buat live streaming ni ikut kreativiti. Jadi yang semalam tu yang paling basic lah. Ha. So sekarang ni hari ni kita nak tengok lanjutan daripada dia lah dan kita nak kita nak revise jugalah uh, apa yang cikgu-cikgu semua faham berkenaan dengan apa yang saya dah share semalam. Okay, so kita tengok siapa yang ada di uh, Okey, bersama-sama dengan saya pada malam ini Kita ada Cikgu Muhammad Nazri Isa. Assalamualaikum, Waalaikumsalam Awal Cikgu Nazri masuk, terima kasih Kita ada Cikgu Ching Julan Selamat petang Cikgu Muhammad Khairul Nizam Abu Hassan Terima kasih join Waalaikumsalam Cikgu Muhammad Sani Ahmad Terima kasih juga join pada sesi kali ini Cikgu Tan, Cikgu Nioh, kita ada Cikgu Lia Amalina, Cikgu Lia Amalina, Cikgu Tan, Cikgu Sujendran. Okey mungkin boleh komen daripada mana, sekolah mana, mungkin boleh uh, beri uh, ataupun tulis share sedikit pengalaman adakah sebenarnya OBS ni first time ataupun dah pernah guna sebelum ini. Uh, mungkin boleh share di ruangan di ruangan komen. Okey kita ada Cikgu Norlida Abdul Talib. Okey Uh, Cikgu Nurul Jamiah, uh, Cikgu Dulipa, Cikgu Halimah uh, Waalaikumsalam, Cikgu Hashim, Cikgu Hashim Ahmad uh, Tak beritahu dari mana ni uh, Cikgu Tony, Cikgu Muhammad Aiman, terima kasih Waalaikumsalam, uh, kita ada Cikgu Tan, Cikgu Faiz Jo Cikgu uh, Logen Siva, terima kasih uh, Cikgu Khadijah, uh, Binti Hamlawi, uh, Assalamualaikum, Waalaikumsalam kita ada Cikgu siapa ni? RBJ. R, ah uh, tak tahu siapa Cikgu. Uh, okay Okey uh, Cikgu Leha, Cikgu Cikgu Rahman. Eh Cikgu Rahman, baik Cikgu Aman, terima kasih bagi peluang ni kat saya untuk buat sharing. Uh, terima kasih Makout Education Malaysia. Uh, Cikgu uh, Cikgu Razin Nawawi, uh, Cikgu Widah, Okey Cikgu Okey Cikgu Raida Hasan daripada mana ni daripada uh, SKTM Padang Serai Kulim Bandar Baru. Bandar Baru. Okey tak jauh daripada saya. Saya ni sebenarnya berada di Kepala Batas Pulau Pinang. Selama Tiga hari tu punya excited nak buat sharing tak bagi tak perkenalkan diri pun daripada daripada mana saya buat live ni kan. Sebenarnya saya ni buat live daripada uh, Kepala Batas Pulau Pinang. Uh, saya ni pensyarah di uh, Uh, fakulti kejuruteraan awam. Sekarang dah tak panggil fakulti, panggil pengajian kejuruteraan awam UATM Cawangan Pulau Pinang. Uh, saya ni uh, sebenarnya adalah ejen ejen Cik Guaman, agen rasmi Cik Guaman. Saya ni macam uh, apa minoriti lah di kalangan ejen-ejen -agen yang rata-ratanya cikgu. Saya mewakili uh, mewakili uh, warga IPT lah dalam tim tim ejen Microsoft Surface. Microsoft Surface uh, edisi education yang dipasarkan oleh AR EduTech Enterprise Okay dan sekarang ni untuk uh, makluman tuan-tuan dan puan-puan saya sedang live menggunakan Microsoft Surface uh, Pro 7 Plus ya uh, Pro 7 Plus menggunakan StreamYard pada malam ni So nampak efek uh, Pemulaan tadi tu sama je dengan yang dua hari lepas uh, Yang dua hari lepas tu memang uh, Fully OBS Studio Live dari OBS Studio dan uh, uh, sharing juga uh, OBS uh, tapi malam ni kita buat kelainan sikit bukan kelainan sebenarnya saya nak yang apa yang nak, saya nak bawakan adalah adalah uh, satu features ataupun satu profile salah satu profile dalam OBS Studio dinamakan sebagai sebagai OBS virtual camera inilah dia OBS virtual camera yang cikgu-cikgu uh, semua dapat saksikan saya ketika ini saya menggunakan OBS virtual camera Okay, so OBS virtual camera ni kita boleh kita boleh apply dalam dalam stream ya, dalam mana-mana uh, platform meeting yang lain lah. Okay, uh, siapa lagi ada di talian? Uh, kita ada Cikgu Siti Rahma. Waalaikumsalam. Okay, Cikgu Nurul Aini. Mota, terima kasih. Cikgu Suhaibah. Cikgu uh, Fairus uh, Mahmud. Terima kasih Cikgu. Cikgu Rozi, uh, Cikgu Cik Araini Ahmad. Okey, Cikgu Aznia, Cikgu uh, Cikgu Ang ya eh. Cikgu Ang, terima kasih join. Oh, Cikgu Cikgu Lojen Siva dari Tanjung Malim, terima kasih. Cikgu Kamilia Alias, Tuan uh, Cikgu Tuan Farzia, Cikgu Chua. Cikgu Chua, uh, terima kasih Cikgu Ahmad. Cikgu Ahmad puji pula malam ni. Terima kasih. Sebenarnya Uh, saya teringat lah bila Cikgu Aman cakap macam ni kan Saya, saya teringat sebenarnya kan uh, Apa yang Cikgu-Cikgu nampak ni Adalah apa yang saya set pada OBS uh, Saya set pada OBS, Kejap lagi saya nak tunjuk setting tu So pada OBS bila uh, kita pakai uh, chroma key Dia ada kita boleh uh, adjust uh, color adjust Size, tu-tu so, yang nampak macam-macam yang kelihatan uh, Sekarang ni lah Okay tu yang uh, saya kata best OBS ni, okay kita ada siapa lagi kat talian kita ada cikgu a uh, Mastura okey cikgu uh, kita ada cikgu uh, Parani cikgu Halimah cikgu Halimah okey uh, kita ada cikgu uh, ni tak tahu cikgu nama apa cikgu a uh, okey uh, nama dia Selik Hunter a uh, okey yang ni siapa pula okey kita ada cikgu Siti Faiza cikgu Siti Faiza Muhammad Nasikin terima kasih join cikgu Uh, cikgu mana, mana lagi ni? Okay. Cikgu Hamli, Ahmad Hamili. Ahmad Hamili, terima kasih, terima kasih. Uh, Cikgu Hui Kin Liu, kita dah ada seratus lebih. Mungkin boleh wawal kan ajak lagi ramai-ramai join ya. Uh, Cikgu Bazlin, Cikgu Karun Nizam, mungkin okay, ramai ya. Okay, tak apa, nanti saya baca lagi. Okay, saya baca lagi. Okay, so kita nak, actually nak, uh, nak sambung. Tetapi sebelum sambung tu, kita nak sebab sesi malam ni kita nak buat sesi yang lebih santai Sebab kalau yang mana yang ikut sesi Pertama, siri pertama hari Hari Selasa Hari Selasa, so siri tu macam Agak berat sikit lah sebabnya Saya mulakan dengan uh, Sedikit uh, overview So overview tu saya perkenalkan Saya perkenalkan macam mana nak install OBS, lepas tu Ciri-ciri uh, OBS Lepas tu pada OBS ni dia ada Canvas, so canvas ni apa yang Uh, canvas ni adalah uh, template dia lah apa yang kita nak letak Dalam canvas tu yang appear dekat live tu, itu dipanggil canvas Lepas tu uh, ada docs, ada lima jenis docs dekat bahagian bawah OBS screen tu Kalau siapa-siapa yang dah install, uh, dia ada dekat bahagian bawah Lepas tu uh, dekat bahagian bawah tu dia ada scene So apa dia scene, saya dah explain masa siri-siri siri pertama Lepas tu apa dia sources, apa dia sources, lepas tu ada audio mixer ada audio mixer so by default bila cikgu-cikgu first time first time install OBS by default dekat audio mixer tu uh, a dah ada dua jenis audio dekat situ yang uh, yang uh, di set default ya uh, iaitu microphone dan juga desktop audio Microphone dan juga desktop audio uh, yang itu uh, saya akan disablekan uh, sebab saya biasanya saya ni suka buat live uh, Rather than recording uh, Kalau saya, saya sendirilah, saya suka buat live rather than recording uh, Jadi uh, bila saya buat live, saya tak akan pakai satu scene uh, Satu scene tu yang very basic lah tapi Peringkat awal dulu memang saya belajar dengan satu scene juga uh, Peringkat awal dulu bila saya mula-mula kenal OBS Saya cuma kenal satu, satu scene, saya tak tahu pun yang Dia ada studio mode yang ada dua screen tu alah ha, lepas tu saya hanya kenal display capture yang lain-lain yang dekat sources sources tu semua saya tak faham masa peringkat awal saya hanya tahu uh, display capture display capture lepas tu saya cari mana satu yang nak masuk gambar ni yang saya cari-cari-cari saya jumpa video capture device so masa peringkat awal tu memang saya hanya buat uh, masa tu masa tu recording a ha, masa tu recording masa peringkat awal saya belajar OBS Uh, display capture dan juga Gambar, tak ada green screen apa semua Masa tu uh, dan takde Takde juga aksesori-aksesori lain macam Lampu, mikrofon kan So bila buat recording masa tu Memang uh, gelap lah sebab lampu Kalau bukan lampu yang Contoh macam ring light, contoh macam Softbox, dia tak tak cukup untuk Untuk apa, untuk Clearkan ni lah untuk nampak uh, Cerah macam ni lah uh, So dia memang kena ada bantuan lampu jadi masa tu buat buat jugaklah sebab uh, sebab niat nak uh, nak buat recording so uh, dan nak upload kat YouTube supaya student saya boleh tengok uh, balik dan bila dia tengok balik tu uh, dia boleh dia boleh lebih fahamlah uh, jadi masa tu guna yang basic je Nampaklah dekat dekat OBS tu uh, sources audio mixer so audio mixer tu yang dua jenis tu tak pernah tak pernah pergi disable pun biar je kat situ tak faham apa dia audio uh, uh, tak faham apa dia desktop audio uh, mikrofon nampak bercakap tu uh, tak faham lagi pasal pasal uh, noise. Jadi saya guna je apa yang basic. So bila buat recording tu memang bunyilah ada dengung dia, ada dia punya bunyi kipas lah semua kan. Nah, memang masa tu memang uh, memang saya dah saya dah cuba pada, pada peringkat tu. Masa tu lama dah 2000 2017 ke 2018 uh, First saya kenal OBS lah sebenarnya Masa tu uh, Lepas tu uh, Uh, streaming tu uh, tapi sekarang bila dah faham sikit pasal OBS ni saya lagi suka streaming berbanding recording sebab itulah tajuk yang saya pilih ni ada persoalan dekat situ recording ke streaming recording ke streaming sebenarnya uh, dia kan atas kita kita nak di, di, di template yang sama kita boleh buat recording template yang sama juga kita boleh buat streaming jadi terpulang pada kita cuma sekarang ni saya memilih streaming berbanding recording sebab satu mindset uh, sebab apa tahu bila saya buat recording uh, sekarang lah bila buat recording bi, uh, bila kita buat recording mindset kita ni kita uh, kita tahu lah kita ni sedang rakam kan kita record dan kita buat uh, bila kita buat kesilapan kita akan ada intention tak apalah ni recording tutup lah nanti buat balik jadi uh, itu yang berlaku pada saya bila saya uh, buat recording jadi kan uh, sometimes kan nak buat recording pendek je pun tapi kan Uh, salah sikit uh, tutup, cancel Lepas tu buat balik Salah sikit cancel, buat balik Padahal nak buat video mungkin 5 minit, 10 minit uh, Itu yang berlaku bila saya buat recording Tetapi lain uh, apabila saya buat live streaming Bila saya buat live streaming Walaupun uh, tak ada pun Bukan kita buat, uh, buat buat live streaming ni Macam kita harapkan Macam contoh saya buat live streaming untuk punya kelas kan Bukan kita uh, harapkan studio tengok on the spot Sebab saya ni biasa kalau saya buat streaming saya buat macam additional, bukan uh, ambil waktu waktu kelas tu kan. Sebab waktu waktu kelas saya biasa gunakan Microsoft Teams uh, meeting dengan pelajar. Jadi saya buat additional. So kenapa saya pilih streaming? Satu sebab saya takkan Buang masa bila saya buat streaming. Uh, sebab mindset saya ni saya streaming takkan saya nak cancel. Uh, so jalan je lah kalau tak betul pun tak apalah tersasar pun biasalah kan. Uh, jadi uh, itu uh, uh, jadi mindset tu mindset tu yang membantu saya uh, bila buat streaming. Uh, saya tak perlu ulang so saya habiskan juga itu streaming. Yang kedua bila buat streaming, uh, bila buat streaming ni uh, lepas habis kita end sesi tu kan. Bila kita dah end session tu kita akan kita akan apa? Okey. Video video live tu dia tersimpan dalam kita punya kita punya uh, YouTube jadi recording juga. Jadi pelajar-pelajar boleh tengok at any time. So dia boleh ulang dan ulang dan ulanglah. Uh, so itu yang jadi macam pemangkin ataupun pencetus kenapa saya lebih suka buat streaming daripada recording. Okey lah. Uh, mungkin cikgu-cikgu uh, semua ada pandangan yang berbeza. Boleh share dekat ruangan komen lah. Okey dekat ruangan komen. Okey ni siapa ni? Cikgu Chua eh. Cikgu, uh, cikgu Chua. Cikgu uh, Terima kasih cikgu Chua. Okey, kita ada oh cikgu Rosi daripada uh, Kota Belut Sabah ya. Okey, ada yang baru dengar OBS. Uh, itulah saya pun dulu saya ni search. Saya memang uh, saya jumpa OBS ni apabila saya uh, cari mencari satu masa tu tak tak, tak pernah dengar lagi StreamYard. Ah uh, saya mencari-cari satu sesuatu mencari software yang saya boleh buat macam saya buat sekarang. Ha, saya mencari-cari yang tu. Uh, tapi masa tu ada dengar ada kawan bagi tahu uh, Camtasia lah, tak ada lagi lah kan. Uh, ada satu lagi apa nama dia saya tak perasan. Uh, tapi yang semua tu yang lain-lain tu -lain, semua dia bagi uh, apa tempoh satu bulan trial. Lepas tu kena beli. Asyik kena beli ni malas sikit lah kan. Jadi macam uh, tak berapa tak apa minat try lagi. Cari lagi, search lagi, search lagi dan akhirnya saya jumpa OBS. Uh, memang jumpa uh, jumpa jumpa bukan bukan sebab ada kawan bagi tahu ke tak. Memang saya terjumpa bila saya mencari-cari tu saya terjumpa OBS. Uh, sebab tu peringkat awal tu uh, saya cuma kenal macam saya uh, bagi tahu tadi display capture, video capture device uh, itu saja. Asalkan saya boleh buat recording, itu peringkat awal lah peringkat awal saya kenal, saya kenal kenal OBS, okay? So kita ada siapa lagi kat sini. Dan sebenarnya kan cikgu, OBS ni kita je para educator yang baru tahu OBS, tetapi uh, OBS ni sebenarnya well known untuk uh, nih uh, apa orang-orang muda ni, gamers, uh, gamers memang menggunakan OBS lah untuk uh, untuk support uh, bila dia live. Uh, main game online, main game ular, main game bas tu semua pakai OBS. Sebelum-sebelum uh, uh, sebelum PKP memang kita jaranglah terlibat dengan uh, apa, jarang dengan OBS dan tak pernah tak pernah pula tak ada lagi lah masa tu tutorial tutorial tak tak ada lagi dekat dekat YouTube berkenaan dengan OBS yang di share oleh para educator. Tetapi bila start saja PKP ah uh, masa tu lah start dah ramai dah cikgu-cikgu buat sharing OBS dekat dekat YouTube. Ter Search saja OBS dekat YouTube memang ada banyak live Cikgu yang dah buat sharing. Okay? Okay, kita ada Cikgu Halim daripada Labuan. Terima kasih. Uh, cikgu, ha, ni sama -sama, uh, ni sama-sama sama-sama agent Cikgu Carl Hafiz. Terima kasih Cikgu Carl Cikgu Wida. Okay. Uh, gambar dekat uh, Okay, dia macam ni. Bila live streaming, ada yang komen kata kenapa gambar nampak kabur uh, Dia macam ni cikgu, dekat telefon cikgu tu, cikgu kena tukar dia punya resolution Cikgu kena tukar dia punya resolution kepada 720p, cari dekat setting dia kat mana Dekat dekat kita punya youtube je, screen tu Ada satu button, uh, saya pun tak ingat button tu dekat mana uh, Tapi ada satu button dekat kita punya screen yang kita Boleh tekan dan kita tukar resolution tu kepada 720p bila 720p tu barulah gambar kita ni gambar gambar saya live ni akan clear lah. Uh, itu yang berlaku, uh, it, uh, itulah yang uh, setiap kali saya uh, bila buat uh, webinar dengan uh, team UiTM memang kami uh, pesanlah kami uh, akan masukkan teks tu. Okey pada uh, pada scroll text ni kan pada scroll text ni untuk maklumkan kepada audience kalau uh, rasa macam kabur uh, kena ubah setting kepada telefon. Okey. Okay, so sekarang ni uh, sebenarnya sebelum kita nak sambung uh, uh, hands on yang semalam tu, uh, sementara kita tunggu lagi ramai masuk, kita minta kawan-kawan semua bawa ramai lagi yang boleh join. Okay, saya uh, sebelum uh, sebelum kita teruskan tu, saya sebenarnya nak uh, buat sikit sharing sharing sharing. Okey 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 sorry ah, saya dah perasan. Uh, suara hilang eh suara hilang. Okey sekejap sekejap eh. Sekejap. Saya nak off yang bunyi kat belakang tu. Okey cikgu terima kasih terima kasih uh, Tak perasan tadi Asyik sangat bercinta tak perasan Okey uh, sometimes turn off saya pun tak perasan uh, Turn off audio pada streamyard bukan pada OBS ya So bila saya pakai OBS virtual camera ni uh, Saya dah tak pakai audio daripada OBS Yang saya pakai audio adalah audio daripada streamyard. Dan saya tak klik pun off tapi turn off uh, Tak sure kenapa Okey uh, so sekarang ni dengar ya Dengar ya cikgu Okey okey Okay, sorry. Terlalu asyik sampai tak tengok komen kat sebelah tu. Okay. Uh, cerita pasal apa tadi? Okay, sebenarnya macam ni. Tadi saya cerita pasal macam mana saya boleh terjebak daripada streaming, daripada recording jadi streaming. Sebab mula-mula sekali saya kenal OBS, memang saya buat saya buat recording. Saya buat recording guna dua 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 sources, uh, display uh, capture, lepas tu dengan uh, display capture, dengan apa, uh, dengan video capture device. Video capture device. Lepas tu uh, bila saya start ni, uh, saya start ni bila PKP lah. A uh, bila PKP, saya ni uh, pengguna tegar uh, apa Microsoft Office 365 sebab yang uh, UiTM dah dapat lebih, dah dapat lama dah cuma tak fully utilize. Jadi bila saya ni, saya ni sebagai wakil uh, online learning team online learning di fakulti uh, kena bagi training lah, bagi latihan pada rakan-rakan supaya boleh Uh, transform daripada traditional way of teaching tu kepada online learning menggunakan platform any platform. So bila uh, boleh menggunakan any platform, saya pilih Microsoft Teams. Saya pilih Microsoft Teams. Jadi saya pun memulakanlah siri uh, apa sharing session uh, kepada rakan-rakan di fakulti uh, supaya uh, objektifnya adalah rakan-rakan semua boleh boleh teruskan kelas online. Lepas tu uh, apa yang berlaku adalah apa yang berlaku adalah uh, seorang uh, rakan saya di Shah Alam, uh, pegawai di Shah Alam lah, dia nak minta saya buat sharing Microsoft Team. Bila dia minta saya buat sharing Microsoft Team, dia tak nak saya buat sharing Microsoft Team kepada staff-staff dia di pejabat pendaftar uh, menggunakan Microsoft Team sebab dia kata uh, staff semua tak familiar dengan Microsoft Team. Jadi dia nak platform yang lebih mudah yang mana staff-staff uh, uh, dia ni boleh klik dan uh, terus live. Jadi masa itulah saya uh, terfikir OBS ni boleh streaming. Jadi saya start uh, uh, saya start uh, tengok video-video di YouTube macam mana nak buat live streaming. So itulah dia uh, live streaming saya yang pertama uh, untuk sharing tentang Microsoft Teams menggunakan OBS. Saya menggunakan OBS lepas tu uh, menggunakan OBS dan buat live streaming. Okay lah saya adalah uh, sebenarnya share dekat sini Okay, share dekat sini. Ha, inilah dia sesi yang saya masukkan tu uh, Yang ni adalah sharing session berkenaan dengan Microsoft Team Yang saya sampaikan kepada pejabat pendaftar di UATM uh, Shah Alam menggunakan uh, OBS Studio So inilah dia yang pertama. Inilah dia uh, Masa ni saya dah pakai uh, Microsoft Surface lah uh, Inilah sahabat saya tu uh, yang mana dia yang jemput saya untuk buat sharing Okay buat sharing. Masa tu belum ada lagi lah green screen macam kat belakang ni aa, Tapi kebetulan dinding color hijau Walaupun hijau tu hijau tak berapa terang kan aa, So inilah dia aa, startnya saya terlibat dengan OBS aa, OBS untuk streaming aa, Kemudian aa, lepas dah berjaya aa, aa, Lepas tu tak lama lepas tu kan aa, Alhamdulillah dapat jadi MIEE Kemudian aa, dijemput pula aa, oleh URTM Pulau Pinang aa, Bahagian infotek untuk buat sharing buat sharing berkenaan dengan Microsoft Team. Ada tiga siri Microsoft Team. Tiga siri Microsoft Team lepas tu tiga-tiga uh, siri Microsoft Team tu kami uh, kami buat live streaming. Okey saya lah uh, cadangkan jom kita buat live streaming ke Facebook rasmi UITM Cawangan Pulau Pinang uh, masa tu. Jadi uh, lepas saya dah uh, actually share saya punya uh, pengalaman guna OBS untuk streaming buat yang tadi tu. Uh, so ketua, ketua unit infotech UITM Pinang ni Uh, cakap dengan saya why not kita kita buat sharing OBS pula. So tadi buat sharing Microsoft Team, Microsoft OneNote, lepas tu buat sharing uh, buat sharing OBS. Uh, yang ni memang personal request. Kita, jom kita buat sharing OBS sebab nampak OBS ni sangat useful boleh guna untuk recording, boleh guna untuk live streaming memang sangat useful. Especially masa musim PKP tu memang info tech banyak banyak uh, apa menganjurkan online online uh, uh, online apa online Uh, bukan online learning, dia banyak buat sharing kan Banyak uh, banyaklah sharing-sharing dekat uh, Dekat uh, YouTube, dekat Facebook Menggunakan uh, menggunakan platform uh, uh, Facebook media rasmi UITM Okay lah, uh, so inilah dia uh, Webinar pertama saya OBS uh, OBS Studio uh, Yang tajuk dia lebih kurang tajuk yang mula-mula saya letak hari tu lah So macam terbawa-bawa lagi dengan pengalaman pertama tu Okay lah, uh, so inilah dia Uh, di bilik dekat uh, di RTA, memang bilik ni uh, bilik ni bilik name name buat name tag student. Okey, memang green uh, bilik tu dinding dia green. Okey, ha, uh, sini ada tim yang membantu saya. masa uh, tu ada host. Maksudnya dua orang lah. Uh, saya live, uh, saya live um, buat sharing OBS dan ada moderator. Lepas tu yang jadi producer uh, yang ni lah yang uh, yang yang pakai baju uniform ni. Uh, so kami sama-sama lah sama-sama bantu uh, buat rehearsal berkali-kali sampai berjaya dan akhirnya Alhamdulillah berjaya lah buat sharing ni. So ini yang apa yang appear live lah. Okay. Dan uh, sebenarnya uh, apa yang saya cuba bawakan pada ketika tu saya nak tunjuk satu uh, uh, satu yang OBS ni boleh buat yang menarik yang mungkin orang tak perasan. Okay ini yang apa ini adalah apa yang saya buat ya. Apa yang saya buat. Saya ambil gambar ni dekat dekat bilik yang tadi tu uh, saya rakam gunakan uh, saya rakam guna telefon ini dia saya play sekejap Okey, dan apa yang berlaku selepas tu, apa yang saya buat dengan dengan uh, gambar di video ni adalah yang ini. Uh, sekejap. Okey, cuba kita tengok. Okey, yang ini uh, adalah apa yang saya buat. Maksudnya uh, dah ada video yang belakang tu green screen. Lepas tu kita masukkan dalam OBS. Uh, dalam OBS gunakan fungsi recording. Kita boleh kita boleh ubah daripada green screen tu dengan ada efek yang macam tadilah. Boleh, boleh ada uh, apa background video background yang berubah, berubah ubah So ini kita boleh buat dengan dengan OBS sebenarnya. So yang ini saya masukkan dalam uh, sebagai montaj dalam webinar tersebut dan alhamdulillah webinar tersebut, uh, webinar tersebut uh, menang uh, kategori pengendali webinar terbaik pada a uh, majlis nilah majlis penutup info satu webinar sepanjang tahun 2020. Itulah bermulanya uh, macam mana saya terjebak tiba-tiba jadi uh, jadi uh, apa jadi penceramah OBS ni. Okey. Uh, so lepas tu banyaklah saya involve dengan uh, dengan live streaming uh, event di di universiti. Uh, banyaklah event-event uh, ada yang saya jadi producer, ada yang saya jadi advisor, uh, ada yang saya buat sharing. Uh, ada yang saya buat sharing. So ini adalah apa yang uh, okey yang ni yang ni sebenarnya di YouTube saya saya ada satu YouTube. Okey. Uh, YouTube. Saya ada YouTube channel Su. Dekat situ saya saya banyak buat sharing tentang OBS dan juga Microsoft Teams. Dan saya ada satu lagi channel nama dia Sehari Satu Tips yang tu di Facebook. Cikgu cikgu boleh join jugaklah. Okey, ah saya punya aa, Facebook group Sehari Satu Tips. Aa, OBS Studio Sehari Satu Tips. Okey, lepas tu ada lagi susulan ah lanjutan daripada siri OBS dah dapat uh, dapat sambutan sambutan hangat pada peringkat awal tu sambung lagi aa, ada lagi siri-siri yang lain. Uh, sisi -si yang lain saya so buat lagi pada tahun berikutnya lepas tu uh, inilah uh, ini dia pengalaman, pengalaman saya lah uh, conduct uh, OBS uh, training lah. Okey uh, yang ini sebenarnya pada pada tahun 20 20 2020, 2020 ke 2021. Ah uh, yang ni saya buat free webinar dekat cikgu-cikgu. Ah -cikgu. uh, yang yang request uh, personal request untuk ajak OBS uh, studio saya ada buat sharing pada awal tahun 2021. Okey ha di sini adalah uh, okey international webinar uh, profesor ni daripada Iowa University uh, saya jadi producer untuk untuk this conference lah a uh, disiarkan di UiTM channel okey dan satu lagi uh, ini dia uh, uh, international conference yang melibatkan panel-panel uh, daripada Jepun daripada New Zealand Daripada Iraq, daripada Malaysia, uh, yang ini pun, Alhamdulillah saya masa tu jadi uh, jadi produser lah. Sebenarnya pengalaman jadi uh, produser dan juga trainer OBS ni macam uh, ada banyak banyak perkara yang belajar tu melalui pengalaman-pengalaman ni. Sebab bukan pandai pun OBS jadi belajar melalui pengalaman. Bila jumpa bila jumpa satu kesilapan, uh, lepas tu cari, uh, lepas tu uh, kita macam buat post-mortem balik lepas tu cari macam mana nak solve, nak solve problem yang dah berlaku tu supaya tak tak repeat balik uh, the next the next event so macam tu saya belajar Okay, so macam yang sesi saya -saya semalam tu ada sikit technical problem kan ada sedikit technical problem technical problem tu uh, berlaku pada scene solo uh, yang itu sebab apa sebab saya lupa nak refresh uh, so sebenarnya bila kita dah buat setting ha, semalam ada soalan semalam ada soalan bila kita buat setting bila kita buat setting OBS, ada ada orang tanya kena save ke tak payah save? Memang dia auto save lah. So kita buat, lepas tu kita tutup je, kita exit dia akan akan uh, simpan dekat situ. Kecuali kita delete dia. Tetapi bila kita nak live, uh, kalau uh, nak live, especially live lah recording tak apa ke especially live kita kena refresh balik. Kita kena refresh balik. So kadang-kadang kalau kita tak refresh, uh, dia dah macam dia macam dah tidur sekejap tau, kena bangunkan dia balik. Jadi macam uh, memang ada ada berjumpa beberapa kali uh, uh, insiden lah yang uh, sebab tak refresh tu dia ada Tiba-tiba suara tak ada, tiba-tiba uh, gambar jadi uh, lagging uh, So semua tu sebab uh, kita tak refresh OBS lah uh, Perkara pengalaman, pengalaman kecil lah uh, sepanjang saya mengendalikan Mengendalikan ni lah sesi-sesi uh, OBS Studio Okay, uh, sini sebahagian lah Okay, uh, boleh tak sebelum kita nak teruskan uh, Teruskan maksudnya kita buat uh, latihan macam semalam Buat latihan macam semalam uh, Kita nak refresh balik Kita nak refresh balik uh, ulang kaji Okay semalam kita dah buat Ingat lagi tak kita buat apa? Kita dah design satu template OBS Template OBS yang kita design semalam Kita um, kita buat yang satu canvas Satu canvas ni makna dia single mode Single mode Uh, kita cadang nak buat recording satu powerpoint yang mana kita dah masukkan uh, Audio, kita dah masukkan gambar kita, kita dah masukkan uh, frame pada gambar kita tu Macam kita touch up sikit bagi cantik kan Itu uh, yang kita dah buat semalam Jadi uh, sebelum kita teruskan, kita buat ulang kaji sikit Kan semalam saya ada introduce term-term yang kita pakai Term contohnya kan dekat, dekat source tu bila kita nak add powerpoint apa yang kita pilih bila kita nak add gambar, apa yang kita pilih? Bila kita nak add audio, apa yang kita pilih? Apa yang cikgu-cikgu ingat yang semalam cikgu-cikgu join? Apa yang cikgu-cikgu ingat? Uh, mungkin cikgu-cikgu boleh uh, refresh balik. Okay, refresh balik uh, dengan uh, jawab ni lah. Jawab word cloud ni. Okay, dan sebelum tu kita boleh scan dulu QR code ini. Okey boleh scan QR code ni. Sebenarnya selain daripada cikgu scan QR code, cikgu juga boleh terus ke uh, browser uh, URL dia kat situ classpoint.app tu, classpoint.app. Ah uh, dekat situ cikgu boleh direct masukkan kod uh, 32187. 32187. Okey, cikgu, cikgu boleh terus scan. Okey, sambil-sambil tu saya tengok komen sekejap ya. Uh, ah yeah. ya yang tadi-tadi semua tu semua tu history. Uh, saya cerita history macam mana saya terjebak dengan OBS ni, pengalaman-pengalaman yang saya pernah lalui. Ada satu event tu kan cikgu, sebablah uh, satu event yang tadi tu yang yang enam negara tu kan, eh? yang lima negara tu, yang tu yang paling paling mencabar sekali. Uh, paling mencabar sekali. Dia mencabar sebab uh, Okay uh, di bilik kami live tu, uh, di bilik kami live tu ada moderator dan ada ada seorang panel daripada Malaysia. Saya producer ada dekat situ. Oh tak ada lagi lah AJK AJK yang lain tapi duduk dalam satu bilik. Uh, lepas tu uh, uh, masa masa tiba tiba-tiba uh, masa masa uh, turn uh, panel panel dari Malaysia tu present tiba-tiba kamera dia rosak. Kamera laptop uh, rosak time dia present. Time dia present dan uh, kami kan dah buat setting tau sebab OBS ni uh, saya tak cerita lagi yang macam mana nak ambil meeting daripada Microsoft team ke platform lain letak kat dalam OBS kan uh, So kami ambil, uh, kami buat uh, tu menggunakan Microsoft team Microsoft team bawa masuk ke dalam OBS menggunakan uh, Audio output capture tu, so cantik dah design semua cantik Tengah-tengah live tu, tengah-tengah live tu tiba-tiba kan kamera uh, tu, kamera kamera panel tu tengah-tengah dia present. Ah uh, kamera panel tu rosak. Okey, rosak. Memang kelam kabut lah nak betulkan balik kan uh, kelam kabut sikit tapi uh, orang yang tengok live tu tak perasan lah macam nampak macam okey je kan. Sebenarnya macam uh, nampak kelam kabut jugalah kami yang berada kat situ kan macam mana nak gantikan kamera, nak tukar tempat apa semua kan. Lepas tu uh, komputer uh, komputer yang satu lagi pula Uh, buat hal lah. Jadi macam bila kita uh, nak buat live streaming ni memang cabaran dia memang uh, sesiapa pun tak nafikan lah memang cabaran ni adalah uh, apa kita punya kita punya komputer, kita punya uh, tools tools ni kan lah, semua kena mantap jugalah. Okay, ha, uh, kena mantap supaya macam tak takkan mengganggu kita punya life lah. Uh, tapi semua tu tak apa pengalaman daripada situ kita belajar. Okay. So kita ada 50 orang yang join tak apa yang lain-lain tu boleh join selepas ini. Saya just nak dapat feedback. Ingat lagi tak apa kita belajar semalam. Okay so cikgu-cikgu boleh terus uh, jawab eh kat sini. Uh, saya uh, saya lupa tadi nak nak klik audio pada pada uh, stream ya. Dah cikgu tak dengar audio lah. Uh, sebab semalam saya masukkan audio tu daripada uh, OBS. So bila pakai OBS virtual camera dalam stream yet So audio semua datang daripada stream yet Okay sekarang ni uh, kita sekejap lagi kita panggil uh, Kita punya uh, special appearance Dari Azrin masuk eh sekejap lagi apa yang apa yang kita pakai semalam? Apa benda yang kita pakai semalam? Soalan saya, semalam apa term-term term-term uh, yang kita pakai bila kita uh, design template OBS tu? Atau apa saja term-term yang semalam saya sebut yang cikgu ingat cikgu boleh tulis. Saya sebut apa semalam? Uh, audio mixer saya sebut pasal Uh, pasal ad advance audio properties uh, apa lagi yang saya saya ada sebut semalam masa masa sharing semalam. Okay ada betul ada sources. Okey, ada ada audio input capture, ada audio output capture. Okey, pasal noise kita remove noise dengan cara kita add filter, uh, kita pilih noise gate, kita uh, lepas tu kita boleh kita dah remove remove noise, uh, canvas, noise gate dan noise suppression betul? Ada lagi? filter, filter ni ada banyak ada banyak macam ya. Uh, filter pada audio macam lain. Filter pada gambar macam lain. Okay uh, video capture. Okay, video capture kita uh, video capture yang saya buat tadi tu, yang saya ubah daripada video saya cakap seorang tadi tu, yang belakang hijau tu tukar uh, jadi ada pelbagai video background tu yang tu pakai pakai video cap, uh, video capture lah Okay, green screen. Okay, ada green screen. Ada apa lagi? Chroma key. Betul, ada chroma key. So, semalam saya tunjuk chroma key pada satu frame green screen. Hari ini saya nak tunjukkan chroma key pada, pada gambar kita yang belakang ada green screen. Macam yang saya buat sekarang. Beza display capture dan video capture Beza display capture dan window capture Okay window capture Okay apa lagi? Apa lagi cikgu? Okay boleh masuk apa saja dalam OBS Boleh uh, boleh masuk uh, Excel, boleh masuk PowerPoint Boleh masuk PDF, boleh masuk OneNote uh, Boleh masuk uh, macam-macam Okay, uh, saya memang uh, selalu kalau saya mengajar, saya buat live streaming, uh, buat buat live streaming untuk subjek saya kan, saya biasa pakai uh, display capture. Uh, saya pakai display capture. Sebab bila saya pakai display capture tu, uh, macam yang uh, macam uh, yang hijau hijau ni boleh nampak ni yang saya punya ni. nih. Uh, Kesel yang saya dah ada highlighter tu kan, lah boleh nampak. Tapi kalau ambil window capture mungkin tak nampak ni. Ha, ah, dia tak nampak. Dia, ah, dia kena ambil display capture. Okey ada lagi? Advanced audio properties betul. Uh, ah, ah. Okey okay. okay, cukup dulu. Cukup dulu ya. Okey saya tutup. Okey kita nak panggil ah, special appearance kita masuk eh. Ya. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Hai, oh, malam ni malam ketiga. Malam malam ketiga doktor eh. Betul. <laughs> oh, saya daripada siri pertama, kedua, ha yang ketiga saya ikut eh. Oh, memang yeah. seronok belajar tentang OBS. Saya sebenarnya doktor pernah cuba nak pakai tapi tak tak jadi doktor. <laughs> <laughs> Aduh kan. Uh, dia uh, uh. dia sebab dia complicated. Dia kan uh -huh. kita kita uh, dia OBS ni, uh -huh. dia bagi kita kebebasan untuk kita design. Uh -huh. uh, ikut kreativiti kita. Dia tak ada oh. any default template. Kita pandai-pandailah uh -huh. nak design macam mana pun. Lepas tu bila mana saya tengok doktor untuk siri 1 dan siri 2 saya terkata oh banyak rupanya benda yang saya uh, tak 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 buat uh, tak tak adjust kat situ tak adjust kat sini patut saya buat tak jadi ya Ah <laughs> uh, jadi bila mana dia dah dia dah belajar tu dia dah dapat tu uh, insyaallah nanti saya tengok balik masa Dai masa hmm? dia belajar buat tu uh -huh. saat i belajar buat tu ah uh, dai e, macam mana cara dai e belajar tu dai e, try try buat ada try live tak Ada ada saya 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 try live lah dekat IG Ah uh, saya saya macam ni tau Yang saya ingat saya. Um hmm. saya juga pakai tu. pakai aplikasi ni kejap eh. Saya tengok dia punya aplikasi dia. Uh, saya lupa nama dia kejap eh. Um saya masuk juga dekat ni. Saya saya buka Instagram Instagram apa tah yang logo dia warna purple tu. Ah uh, kejap okay. apa dia punya. Kejap saya tengok nama dia eh. Uh, Insta, uh, Instagram live streamer. Ah. Uh, saya saya buka tu. Saya buka Instagram okay. Live Streamer tu. Lepas tu ah uh, kita masukkan kita punya password, masukkan kita punya username. Lepas tu dia akan ada link tau, akan ada link, uh, URL. Mm -hmm. Lepas tu um saya ambil URL tu letak dekat uh, OBS, ada dekat bawah tu kan. Uh, okay, lepas tu saya live, dia jadi tau. Tapi dekat live saya tu tak ada gambar. Ah. <laughs> <laughs> ha. Dekat live saya tu tak ada gambar. Saya saya lepas tu saya pun kata, wah oh, ada benda yang patut kena adjust kot ni." Ha. lepas tu saya mm -hmm. cuba mencarilah Ah, ha, uh, saya tengok semalam uh, uh, dah seri satu seri dua saya tengok opo oh, saya kata ada banyak benda punya saya tak tak ejah apa semua kan. Ah, ha, itulah itu kesilapan dia tu. Ah, ha, kan. Itulah Aduh. macam macam peringkat awal masa saya peringkat awal belajar OBS ni memang macam-macam ha. kesilapan dah buat. Masa hmm. masa tak faham, masa tak faham beza audio input capture, uh, masa tak faham mula-mula uh, audio yang saya guna adalah uh, Mula-mula tak faham audio input capture dengan audio output capture tu. Mm -hmm. Tak pernah klik pun. Jadi bila buat live streaming ni dengan tim uh, di UITM kan. Asyik pakai tu je desktop audio dengan mikrofon. Lepas tu bila scene yang uh, bila scene yang apa tak perlu pada audio kena manual pergi tutup dekat dekat audio mixer tu masa tu tak faham jadi kadang-kadang lambat tutup suara macam macam suara background pun masuk sekali kita dah kita kan, dia poster tapi ada suara orang bercakap kan masuk Oh sekali. saya faham saya ha, faham sebab hmm. sebab tu yang saya bagi tahu semalam uh, dia uh, desktop audio dengan uh, desktop audio dengan apa mikrofon tu dia apply pada semua scene jadi walaupun okay. katalah kita ada 10 scene tapi kita pakai audio kat situ kita kena manual tutup audio tu bila kita uh, tukar scene yang tak perlu pada audio. Sedangkan kalau kita pakai audio input capture and audio hmm. output capture, uh, kita just letakkan scene tanpa audio. So bila kita masukkan scene tu memang memang takkan masuk audio walaupun kita duduk berborak-borak kat belakang. Hmm. Uh, itulah itulah dia pengalaman-pengalaman kan. Uh, dulu tak tutup mikrofon uh, jadi producer jadi producer kita tak perlukan mikrofon. Kita jadi producer, kita hanya nak hanya perlukan desktop audio. Kita hanya perlukan audio output capture. Tetapi tak faham lagi beza dua tu kan. Jadi tak tutup mikrofon. Jadi bila tak tutup mikrofon ni kan, masuklah bunyi-bunyi uh, uh, kadang-kadang macam bunyi orang tekan swiss masuk kan bunyi kipas masuk uh, jadi macam tak cantik. Lepas tu uh, lepas tu ramai audio komplain kenapa ada bunyi bising apa semua kan ah uh, lepas tu bila bila audien kompe-kompe uh, tu tak boleh jadi ni nak kena nak kena search lagi apa sebab ni ah uh. mesti ada cara dia kan takkan uh, uh, takkan noise masuk sekali mesti ada teknik yang kita tak tahu jadi search faham, lagi search lagi lepas tu try and error so makin hmm. lama makin lama uh, makin makin banyak kali cuba tapi cuba tu kena cuba real event dia tak jadi kalau ah uh, uh, rehearsal je lah uh, rehearsal lepas tu uh, cuba rehearsal dia dia sama macam tadi saya cakap recording Rehearsal hmm. dia sama macam buat recording sebab kita tahu ni main-main je ni main-main tak apa um. tapi bila kita betul-betul buat live streaming aa, masa tu kita sungguh-sungguh kan so dia punya mindset tu lain okey hmm. ah, sekejap saya nak ubah setting ni sekejap eh ada uh, uh, tak sambil-sambil doktor ubah setting tu saya nak tanya kalau eh, kalau uh, doktor uh, live eh, live pula dah buka OBS studio tu pakai surface eh yeah pakai surface Uh, macam mana dia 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 dia, dia support okey semua okey masa uh, saya ni dah uh, sebenarnya dah dua uh, dua kali dua tiga kali tukar surface a hmm. uh, dan masa masa yang tadi gambar yang saya tunjuk saya sharing kali pertama tu sharing kali pertama tu memang dah pakai uh, dah pakai surface dah masa tu uh, okay okey je hmm. sebab apa kan? Sa saya beli surface hmm. selepas laptop saya rosak Laptop saya pasal hmm. PCP itu. Jadi saya beli Surface bukan sebab dia tablet saya beli Surface sebab dia laptop. Saya faham, tahu dia faham. laptop. Ha, saya, jadi saya hmm. beli Surface menggantikan laptop saya yang rosak. Ha, macam hmm. tu masa, masa, masa macam, macam, saya pun, macam saya pun macam saya pun, hari tu yeah. masa saya try tu saya hmm. gunakan uh, Surface Go 3 tau. Lah. Saya gunakan Surface Go 3. Uh, Go 3 untuk uh, PS1 Uh, apa pentium uh, 4GB hmm. RAM 64GB storage kan saya pakai yang tu lepas tu saya download okay. lah kan saya download OBS Studio tu saya kata eh apa nama ini uh, boleh ke tak ada support kan buka-buka tak ada masalah okey boleh jalan okey tak okay. ada masalah betul betul maknanya, maknanya boleh boleh tahan kan uh, <laughs> demi, kalau demi OBS studio kalau hmm. uh, dia macam ni kalau cikgu cikgu semua nak uh, install sebab sebab surface ni kan dia kan laptop uh. walaupun dia state yang Package satu dia kita masih boleh install OBS cuma capability dia tu ikut pada dia punya uh, performance itu ikut pada dia punya Lila, kan? Hmm. Uh, dia kan ah dia punya spek uh, baham, contohnya baham. kan uh, saya pakai go -2. dulu saya pakai go -2 lah sebelum saya upgrade uh, pro 7 plus kan uh, hmm. saya pakai go -2, saya buat recording clear cantik tak ada masalah buat recording Uh, tapi kita kena tahulah ah uh, kalau kita masukkan powerpoint ada uh, dah start lagi sikit so apa yang kita boleh apa yang kita tak boleh kita kena tahu uh, hmm. so yang kalau kita um. nak masukkan powerpoint buat recording kena masukkan uh, jadikan powerpoint tu sebagai one one uh, one note masukkan uh, sebagai one note daripada one note tu yang kita buat buat recording Uh, hmm. kalau kita masukkan PowerPoint okay. dia mungkin akan lagging sikit. Mungkin kalau spek dia spek yang lebih tinggi ada tak akan ada masalah. So kita kita kena identify benda tu sendiri by experience. Kita kena try tak boleh cara ni, try cara lain pula. Kan? Jadi saya pernah masukkan uh, PDF open daripada Microsoft Edge hmm. boleh tak ada masalah. Uh, so memang cikgu-cikgu kalau nak cuba boleh cuba kena uh, memang kena cubalah. Ah uh, cumanya Uh, bila nak gunakan untuk yang uh, contohkan kita nak masukkan meeting online meeting dalam dalam OBS online meeting masuk dalam OBS uh, yang tu dia jadi uh, dia jadi berat sikit uh, yang tu kena pakai spek yang lebih tinggi uh, sebab maksudnya OBS ni kan macam satu satu uh, apa software Video punya software yang tengah run kan Lepas um. tu kita run lagi satu online meeting Lagi satu software tengah run Jadi dua software tengah run, uh, jadi kalau spek yang bawah tu dia Mungkin akan ada gangguan Tetapi hmm. uh, tu saya kata kalau setakat nak buat recording cikgu Pakai Go to Go 3 nak buat recording yang macam saya tunjuk semalam tu kan Macam semalam tu uh, Kita tengok spek lah, ada spek yang tak boleh Kalau tak boleh masuk uh, powerpoint masukkan OneNote Tak boleh masuk PowerPoint, kita kena try and error ah uh, kita error tengok apa yang boleh apa yang tak boleh uh, kalau masukkan uh, masukkan powerpoint untuk uh, tanpa guna if, uh, if effect pen boleh tapi bila nak tulis dekat powerpoint tu uh, dia dah just start jadi berat sikit jadi kita tukar ke one, uh, ke one note a uh, kita punya powerpoint tu kita tukar dulu jadi uh, pdf kita add pdf dalam one note dan daripada one note kita present menggunakan display capture pada OBS dan akan akan okey Okey, ha itulah pengalaman-pengalaman saya gunalah. Okey, sekarang ni saya nak switch balik yang tadi. Saya so kita nak Okey, kita dah tadi tanya-tanya penonton dah kan, cikgu-cikgu semua. Sambil-sambil tu kita okay, tengok ada soalan ke tak? Okey, tak ada eh, tak ada soalan. Eh? Okey, tadi saya ada sebut, cikgu Aman tadi puji saya dai. Cik okay. Baik. dia kata, dia kata nampak nampak uh, kan nampak bersinar-sinar je muka kan. Bukan sebab sebenarnya efek chroma key pada OBS. Tadi saya tunjuk oh, lepas ni. Oh saya ha. pun nak cakap ni tapi tak, tak sebab cakap lagi cik. Uh, <laughs> oh, <don't>, <laughs> Okey saya nak tunjukkan sebenarnya yang tu adalah efek chroma key pada OBS. Kita pergi pindah ke screen OBS kejap. Okey. Hmm Okey ni dia uh, screen OBS eh nampak eh semua screen OBS. Okey so kalau kan nak masukkan gambar kan masukkan gambar saya nak masukkan gambar saya daripada kamera kedua eh. Okey so kita ada satu scene sekarang kita nampak canvas kat situ. So saya akan pilih video capture device. Video capture device untuk saya masukkan gambar saya ya. Eh? Gambar saya video capture device boleh namakan. Kalau setakat satu scene, mungkin tak namakan pun tak apa. Tapi kalau ada banyak scene, memang kita kena namakan lah. Kalau tak, nanti kita akan confuse. Okay, ni saya okay je. Okay, so dia akan appearkan apa kamera yang attach dengan surface sekarang ni. So dekat surface ada dua kamera, depan dan juga belakang. Okay, uh, ini dia dia baca kamera belakang. So saya akan pilih uh, Cam 313. Cam 313. Okey, ini dia Cam 313 ya. Eh. Cikgu cikgu Cam 313. Sebenarnya kalau cikgu nak full cast -kan screen ni, uh, gambar ni cikgu nak bagi dia full screen. Screen canvas pada OBS, saiz dia 1920 kali 1080 1920 kali 1080 screen canvas pada OBS tapi by default ni dia bukan saiz tu jadi kalau kalau cikgu okey Kan dia akan keluar size ni cikgu Okay Dan cikgu boleh adjust size ni Saya ni boleh adjust pergi balik dekat properties Klik kanan pergi dekat properties Okay pada properties kan cikgu Cikgu uh, Pergi balik dekat uh, screen tadi uh, Dekat sini Dekat custom ni Okay kalau daripada phone mungkin tak nampak uh, Sikit lah uh, sebab saya tak zoom eh uh, Saya ambil 1920 Kejap, saya cuba saya cuba zoom tengok eh. Kejap eh, saya cuba zoom. Supaya cikgu-cikgu boleh nampak. Okay. Ha ah, ni. Okay. Ah, tadi tu ya, dekat properties tu kan. Bila cikgu pilih properties tu, dekat resolution ni, kita pilih custom dan kita klik ah, klik dan pilih 1920 kali 1080. Ini adalah saiz canvas. Saiz canvas. Maknanya kan cikgu, kalau cikgu nak buat poster, nak letak dalam OBS, cikgu kena buat saiz 1920 kali 1080. Saiz tu ada pada cover, saiz tu ada pada powerpoint Cikgu tinggal pilih je saiz tu So bila cikgu pilih saiz yang betul Nanti bila masuk dalam dalam uh, canvas OBS ni memang cantik lah ngam-ngam tapi yang ni kita nak crop lah. Kita nak crop. So cara, sebenarnya saya tunjuk cara crop. Cara crop yang paling simple sekali adalah tekan alternate cursor gerakan. Okay. Alternate cursor gerakan. So yang ni uh, kita cuba dah buang dah yang tepi tu kan. Yang tepi tu buang. Yang tepi tu buang. Okay. So sekarang ni uh, saya nak tunjuk tadi cara yang uh, saya tadi boleh touch up muka tu. Okay, yang ni kan. Okay, sekarang ni bila dia green, kita boleh jadikan dia transparent. Bila dia green, kita boleh jadikan dia transparent. So, cara dia adalah dengan klik. Okay, klik yang ni. Sekejap eh. Ha, baru nampak. Okay, bila dia, Kita uh, dia dah penuh balik eh. Okay, dia jadi, dia macam ni tadi. Lupa nak, nak, nak tunjukkan skrin tu. Kejap, kejap. Okey, katalah uh, cikgu tadi uh, kita dah kita dah tadi kita dah apa? Kita dah cut dia kan pakai alternate kesa tu kan. Cikgu nak patah balik pergi uh, pergi saiz asal, cikgu tinggal a uh, ni. Pilih properties uh, dan pilih transform, lepas tu reset transform. Ah uh, dia jadi saiz ni balik, saiz besar balik. Okey, Uh, tapi kita tak nak, kita nak crop kan? Kita nak crop, kita pilih alternate eh, alternate uh, cursor Kita uh, gerakkan cursor masuk macam ni Okey, gerakkan cursor masuk Dan sekarang ni saya nak remove green screen Saya nak remove green screen sebab position ni duduk, -duduk sengit kan? Uh, so kita potong sikit lah belah situ Okey, uh, so saya nak remove green screen ni dengan cara Sama macam saya remove green screen semalam sama macam saya remove green screen semalam saya pilih chroma key pada frame semalam kan. Sekarang kita nak remove kita nak remove uh, green screen belakang saya ni. Okey dengan cara klik kanan ataupun pilih uh, klik kanan pada gambar ataupun klik klik pada video capture device tu. Pilih properties. Kemudian eh bukan properties silap, filter filter. Tutup balik sekali lagi ya. Okey klik Pilih filter. Dia di atas properties. Dia di atas properties. Filter. Okey, tekan tambah. Okey, tekan tambah. Kemudian cari chroma key. Okey. Okey, okey. Okey, dah tak, dah, tak ada hijau dah. Nampak tak ada E? Dah tak ada lah kan yang hijau tadi tu? Dia dah hilang. Hmm -mm. Betul, ah. background tu kita boleh ganti mana-mana lah eh? Boleh ganti. Uh, sekarang ni kalau tak cukup cahaya tau gambar takkan jadi tak cantik lah so cahaya kena kena ada cahaya daripada depan lah Ah ha, baru gambar kita tu nampak cantik. Lepas tu kita masukkan background dulu. Background ni kita boleh masukkan apa-apa saja image, apa-apa saja video, boleh boleh uh, overlay banyak tingkat, ha, semua kita boleh buat. Okay kita buat satu contoh saya masukkan satu image background. So tekan pada pada sources, masih pada scene yang sama, masih pada scene yang sama pilih image. Okay, namakan dia sebagai background Okay Okay, dan kita akan browse image yang kita dah simpan lah Dalam komputer kita Kita cari dulu lah image mana yang kita nak Simpan dalam folder Kemudian kita carilah, kita tengok mana dia Image background Okay, so let's say saya nak masukkan background ini Okay. So saya kat mana ni? Saya dekat belakang dia. So dia urutan dia kan yang paling atas tu dia memang yang paling atas dekat dia tingkat dia di atas lah. Kan background tu atas kan kalau tengok pada sources tu kan dia yang paling atas dia tingkat yang paling atas. Maksudnya kalau saya nak saya nak berada di atas background ni saya kena ubah pakai arrow bawah tu dekat bawah tu tambah tolak tu ada ada button uh, setting lepas tu ada arrow. So kita tukar dia punya position Okay, tukar dia punya position Kemudian kalau nampak ada renik-renik tu kan Ada tak clear kat mana-mana Ada tak clear kat mana-mana Ada renik-renik tu kan Cikgu pergi balik dekat filter Filter Dan klik chroma key Dan adjust ni Nampak tak bawah ni uh, Adjust lah ni Tengok tau kalau kita adjust nah ni, Kita boleh adjust ni uh, Kita adjust Ha, kalau nak bagi nampak kita buat macam tu lah. Ha, nak bagi nampak kan. kecil kecil sikit supaya kita boleh nampak yang real punya kan. tu ada orang tanya. Ah, ha, ya, ya. Renik-renik tu apa? Oh, renik-renik. <laughs> apa dia ada air ni? Renik-renik tu. Saya pun terfikir renik-renik tu apa eh. <laughs> kalau merelik saya tahu. <laughs> dia macam dia macam kelik-kelik tu kan. Dia macam ada dia uh, nampak tak dia macam dekat dekat skrin tu kan? Uh, saya okay. besarkan saya besarkan yang ni. Yang ni kan. Uh, kami orang kampung panggil renek-renek. Dia cuba cuba cari bahasa yang apa? Apa kata renek-renek tu? Eh? Dia tahu. Oh, dia tahu. Okey, yang belakang kursi tu kan? Ya. Yeah. Ah. Betul betul betul. Apa eh kalau nak sebut bagi bagi senang senang faham eh okay, jadi macam yang ni, kita boleh adjust tau kat sini ada smoothness. kita boleh adjust. Lepas tu, yang jangan yang jangan kacau adalah opacity. Yang lain boleh adjust ikut kesesuaian. Dia ada similarity. Kita boleh gerakkan lah ikut kesesuaian lah. Dan, dan kita tengok dah dengan dia punya output tu. Uh, tu yang tadi saya gerakkan tadi tu kan. Sebab kita nak compare dengan dia punya output tadi tu. Okay, uh, ni kalau kecil nampak tak? Nampak lah. Uh, so kita adjust uh, adjust smoothness, kita adjust uh, key color, speed reduction, adjust. Lepas tu ada contrast, ada ada contrast, ada brightness, opacity jangan kacau. Uh, opacity kena pastikan dia maksimum. Yang lain-lain tu boleh adjust sampai lah kita dapat yang kita nak. Uh, sampai lah kita dapat yang kita nak. Tengok jap, uh, nampak macam mana. Okay macam ni lah lebih kurang dia kan. nanti kalau tak okey buat lagi. Tak okey buat lagi. Semua kita try and error. Ha, uh, macam tu. Macam tu. Lepas tu uh, saya kecikkan sikit. Saya kecikkan, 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 kecikkan. Uh, macam tu. So saya nak letak kat sini saya punya slide ataupun uh, buku teks lah buku teks. Saya nak buka buku teks malam saya tunjukkan powerpoint kan. Okey saya nak buka buku teks letak dekat tepi saya ni. Okey buku teks. So saya dah sediakan buku teks. So buku teks tu saya kena open dulu. So apa yang kita nak masukkan dalam OBS kita kena open. Kalau kita tak open aa uh, kita tak boleh baca. Yang ni pun aa uh, dia apa uh, gambar dia tak berapa lagi. Dia kena adjust baliklah. Ha uh, cikgu kena betulkan adjust tadi tu dekat dekat filter tu adjust sampai cikgu puas hatilah. Okey lepas tu Uh, tukar, okey tambah kita nak tambah buku teks. Nak tambah buku teks, buku teks tu PDF. So PDF ni sebenarnya sekarang ni kita tak perlukan dah uh, beli apa Acrobat ya, uh, Adobe. Okay, uh, kita boleh sebenarnya open PDF menggunakan Microsoft Edge. So Microsoft Edge ni adalah satu browser. Okey macam Google Chrome, macam uh, Mozilla, uh, kan? Uh, dia adalah satu uh, browser. Yang special dia kita boleh open PDF dekat situ Dan dah open PDF Yang lagi specialnya dengan pen surface Kita boleh ter terus annotate dekat situ uh, Kalau kita open daripada Microsoft Edge Jadi saya buka satu textbook Okay saya dah sediakan satu textbook dekat sini Okay uh, macam kami biasanya memang Uh, apa ada powerpoint lah untuk uh, presentation sebab buku teks kan uh, yang macam kalau kat universiti kan pakai buku teks dan, tak semua bab dalam buku teks tu pun di, di uh, ajar sebab setiap khusus ada khusus ni mungkin ambil bab ni khusus ni ambil bab ni jadi macam uh, dia bukan refer the whole textbook uh, jadi uh, tu yang kami ada powerpoint tu ada powerpoint so sekejap uh, kita dekat sini eh saya kena open, saya kena open dari, sekejap eh Saya ambil link ni Copy, saya nak buka satu lagi browser Sebab saya pakai dua screen sekarang Okay, saya nak bawa masuk sini Okay Okay so buku teks tadi saya buka dari sini Okay ni dia buku teks tu uh, Dia opening eh sekejap eh cikgu Ada soalan lagi tak? Dia doktor Ya yeah. um, Kalau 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 line kita tu sedang-sedang ataupun agak slow Tiba-tiba dia efek tak pada OBS ni? Uh, li kalau live streaming Kalau live streaming ya mungkin efek juga Sebab hmm. saya ada pengalaman juga tau Live streaming Tiba-tiba uh, dia dekat OBS ni Kalau memang live guna OBS Bukan streamiat Sekarang ni streamiat kan? Faham, faham uh, Saya pernah ada pengalaman uh, Live streaming guna Guna, eh uh, tak apa ni biar fullscreen Okay live streaming guna uh, OBS Tengah-tengah live, international event uh, Dia kan dekat OBS tu saya tak, tak tunjuk uh, Saya tak tunjuk lagi, dia bila kita live streaming baru saya akan explain lah benda tu kan Dia ada dia punya reading tau, dia ada uh, dia punya CPU Dan juga uh, dan juga FPS uh, Dia bila kita live kat situ dia ada bacaan dia kena 2000 lebih tu dia ada tag warna hijau. Maksud dia kita live online. Tiba-tiba saya ada pengalaman, tiba-tiba uh, tengah tengahlah dia jadi merah dan bacaan dia tu ready tu turun jadi kosong. Dan dia terus uh, disconnected. Uh, maksudnya ada masalah, ada hmm. dia mungkin ada masalah dengan line pun jadi peranan mungkin. Tapi masa kejadian tu line tak ada problem. line okey sebab kami pakai kabel LAN, uh, kabel LAN masa tu, patutnya tak ada problem. Tapi rupanya hari tu bila saya nak balik, Uh, sebenarnya YouTube problem masa tu uh, sebab uh, sebab apa admin di uh, admin UITM channel di Shah Alam pun try juga dan dapat sama je masa tu memang masa masa tu masalah masalah, masalah pada YouTube lah so tak dapat buat apa pe uh, pindah tengah tengah event ni tengah tengah event separuh dekat YouTube lepas tu setting baru pergi ke Facebook. Jadi selepas tu lah, lah bila kami buat live streaming tak boleh uh, tak boleh ni run terus dua dua channel siap-siap satu YouTube satu Facebook. Jadi kalau salah satu disconnected dia ada uh, dia ada backup lah ataupun uh, apa Uh, setting dua-dua set siap dia dia, dia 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 salah satu dia dia terputus kan dia ada satu lagi backup di Facebook lah so selamat uh, at least macam tak payahlah macam separuh-separuh kan yang dekat Facebook tu ada dapat yang penuh jadi yang Amin. dekat YouTube tu boleh pindah dan yang uh, boleh sambung terus je lah uh, jadi pada ketika tu jadi bila jadi tu memang terpaksa off terpaksa buat decision on the spot sebab tengah live tengah live uh, tengah ada penonton semua kan Uh, jadi kena buat decision on the spot, uh, terus tutup OBS, uh, tutup live streaming pada uh, pada YouTube dah memang dah tak tak jalan pun dah disconnected. So tutup dan uh, buat setting baru untuk live di Facebook. So terpaksa minta maaf uh, dan pindah ke Facebook lah. Uh, tu antara pengalaman-pengalaman ni lah. Pengalaman-pengalaman bila uh, live streaming. Hmm, faham, faham. Ha, so yang ini saya tak nak maxi uh, tak apa kot yang ni yang ni di maximum kan yang ni yang nak tarik macam ni so ikut cikgu nak buat besar manalah cikgu adjust je Okay macam ni kan mana buku teks tu yang ni yang ni buku teks tu okay, cikgu besarkan dulu cikgu besarkan dulu Okey, cuba saya. Okey, ni buku teks tingkatan 1 kan. Okey, buku teks tingkatan 1. Mana dia bab 1? Okey. Sebenarnya yang ni kalau kita open daripada daripada Edge Microsoft Edge dia ada pen kat sini yang kita boleh annotate lah, dia ada pen. Uh, dia ada pen yang kita boleh annotate. So kalau nak mengajar kan, nak buat recording pun uh, teruslah tulis-tulis daripada daripada sinilah, uh, daripada sini. Jadi senanglah kan? Uh, senang untuk kita kita mengajar. Okay. Uh, tapi ada satu cara lagi. Satu cara, satu, satu cara lagi. Buku teks ni kan ada banyak bab. Jadi cara yang lagi, lagi uh, orang kata apa? Lagi mudah, lagi tersusun adalah dengan kita uh, kita print balik. Bukan print, print ni tau. Kita print, maksudnya kita pisahkan ikut bab dan kemudian kita masukkan dalam OneNote dan kemudian uh, daripada OneNote tu yang kita masukkan dalam OBS. Aa, jadi kita boleh tulis banyak sikit Sebab OneNote ni dia punya screen dia besar lagi Aa, Dia boleh injak lagi ke tepi Injak lagi ke bawah kan Aa, Macam yang ni pun boleh annotate direct kat sini lah Okay yang ni dia kan Ini dia Aa, Kita patah balik pergi dekat OBS Okay patah balik pergi dekat OBS Sekarang ni saya nak masukkan Okay dia tadi kan Okay kita klik je window capture Window capture Window capture tu maksudnya kita Kita boleh pilih spesifik uh, specific window yang kita nak masukkan. So tadi e-book ya, saya namakan dia e-book. Saya namakan dia e-book, saya pilih OK. Ok so dia dah, dia dah, dia dah appear yang tadi tu lah. Kalau dia tak appear, cikgu tekan, uh, cikgu tekan dan pilih lah. Uh, pilih yang mana yang cikgu nak masukkan. Ni dah memang dia dah appear yang tu. So kita, eh mana dia, mana dia. Okey je okey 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 so sekarang ni Kita nak adjust Buku ni Dengan cara kita crop dulu Kita tak nak yang atas bawah ni kita tak nak Kita tak nak kita potong Yang sini pun kita potong kita pakai uh, crop ya, eh. crop uh, crop features alternate ya eh. eh bukan ni gambar tadi, gambar tak lock uh, Bila kita tak lock ni, uh, kita takut kita salah klik. So kita lock dulu, uh, tadi video capture device kita dah boleh lock uh, Background pun kita dah boleh lock uh, Okay sekarang ni yang boleh gerak cuma buku lah uh, So buku ni kita dah boleh adjust Okay nampak tak dia punya line tu So kita crop ambil alternate, kita ni. Lepas tu macam besar sangat kan? Kita boleh aa uh, ejak tarik-tarik je sahi dia tu. Uh, untuk kecilkan. Kan? Tarik macam tu. Uh, yang ni kita crop juga yang sebelah sini. Okay sebelah sini kita tarik. Kita pun letaklah dekat sini. Okay. So, gambar ni kalau nak adjust position Kita unlock balik lah, kita unlock balik Lepas tu adjust lah Adjust macam ni Okay dah siap Lepas tu masukkanlah audio Macam aa uh, tak masuk audio lagi kan, tak masuk audio tak dapat lah uh, kan masukkan audio So, walaupun satu scene, satu scene boleh pakai uh, microphone dekat setting Uh, tetapi kalau tak nak pakai yang kat situ, nak masukkan daripada audio input capture pun boleh juga. Okay, pilih kat sini. Masukkan audio. Okay, so pilihlah mikrofon apa yang kita nak pakai. So saya nak ambil C13, eh 313. Okay, bila masukkan audio, kita kena buat, okay saya betulkan position uh, untuk kamera yang kedua ni. Macam lah macam ni. So bila kita nak uh, bila kita nak uh, buat recording kita dah betulkan setting recording. Kita akan gunakan yang tadi lah. Uh, kita kita klik kat sini. Kita mengajarlah kat sini. Okey, kita mengajar kat sini. So yang ni dia akan yang dia yang appear dekat recording tu adalah apa yang kita dah crop tu lah. Okay uh, so sebenarnya uh, uh, so bila kita bila kita pakai uh, window capture ni kita kita klik pergi dekat pergi dekat OBS nanti klik balik pergi dekat uh, sini tak ada masalah tetapi kalau kita pilih display capture semua ni kita punya OBS ni pun masuk kan contohnya kan so itu perbezaan ketara antara display capture dengan wi window capture. Kalau cikgu nak buat uh, recording, guna window capture memang paling cantik lah. Sebab cikgu bebas klik apa pun yang lain dan dia tak akan masuk dalam recording. Tetapi bila cikgu pilih display capture, OBS cikgu tu pun masuk. Ah, ha, OBS cikgu tu pun masuk. Macam ni kan cikgu nak patah balik pergi dekat OBS lah tengok, set, tengok setting dia kan. Ha, yang tu recording masuk. Kalau cikgu pilih, ah uh, kalau kalau cikgu pilih uh, display capture. Uh, tetapi macam saya cakap semalam ada keadaan yang kita perlukan display capture. Macam saya buat sharing sharing ni saya perlukan display capture. So macam ni lah. Inilah dia contoh. So cikgu pun buatlah recording. Buat recording. Okay. Hmm. hmm. Menarik ya eh, jadi dia. Ah, menarik kan? So kita pun record lah. Bila kita record, kita just tekan lah record. Sebenarnya saya lagi suka uh, kita kena faham uh, kenapa saya suka uh, kenapa, saya suka display capture walaupun dia complicated sikit. Display capture ni maksudnya kalau kita pakai uh, display capture untuk buat recording. Display capture ni senang daripada segi kita nak beralih kepada window-window lain. Maksudnya kita tak payah buat banyak scene. Satu scene. Sekejap kita nak klik browser. Sekejap kita nak klik PowerPoint. Ah kalau cikgu nak present PowerPoint ah uh, macam semalamlah setting dia kan. macam yang ni kalau nak masukkan PDF, uh, PDF kalau nak masukkan OneNote macam mana? Kalau OneNote saya dah cuba. Kalau masuk OneNote dia mesti tak keluar apa dekat skrin. Jadi kalau saya nak buat recording saya tu ataupun uh, live streaming saya tu guna uh, guna OneNote, saya tak boleh pilih display capture, uh, window capture. Dia tak masuk cikgu. Jadi cara untuk saya buat recording ataupun buat streaming uh, menggunakan OneNote adalah dengan memilih display capture. Tetapi bila pilih display capture ada satu masalah. Kita, kita apa saja yang appear dekat screen itulah dia yang dia akan capture. So kita nak hide benda tu. Kita tekan start. Ah uh, pun dia kita tekan start, kita pergi klik balik OneNote. Lepas tu uh, klik balik OneNote lepas tu uh, kita buat uh, presentation Lepas tu nak tutup, pergi balik stop. Lepas tu klik pula kan. Dia nak akan nampak pergerakan tu. Tetapi ada satu tips lagi di mana kita boleh gunakan kita boleh gunakan hot hot key pada setting. Hot key. Okay pada hot key, sekejap hot key ni saya nak bagi cikgu nampak. Sekejap eh. Okay pada hot key. Okey, pada setting yang ada uh, tekan setting, uh, ada ada general stream output audio, lepas tu video, lepas tu uh, hotkey. Okey, bila cikgu pilih untuk pakai display capture, cikgu kena belajar guna hotkey. Sebab hotkey ni akan membantu supaya kita punya recording presentation kita cantik. Sebab Uh, kita akan nampak lah uh, kita, uh, apa kita akan boleh hide lah kita tak perlu kita tak perlu tekan start recording pada OBS, tapi kita tekan key mewakili start recording. Kita tak perlu tekan stop recording pada OBS, tetapi kita tekan satu key pada kita punya keyboard, keyboard lah, uh, keypad key ni kan, tab cover ni uh, mewakili uh, mewakili uh, stop recording. Macam yang saya buat live ni lah. So nampak kan saya boleh switch macam ni easily kan Sebab apa? Sebab saya pakai hotkey Kan lepas tu saya switch Contoh kan saya nak switch, uh, switch ke gambar saya lah Saya switch Okay lah uh, sekarang ni dah appear gambar saya pula kan So benda ni berlaku dengan cepat Sebab saya pakai hotkey Kalau tidak, kalau tidak macam mana saya nak buat? Agak-agak Kan kalau tidak tak boleh lah susah kita nak buat kan Okay uh, yang ni uh, pergi balik So yang semua ni kita boleh buat dengan cepat sebab pakai hotkey. So hotkey ni pun peringkat awal saya tak pandai lagi. So tapi saya saya belajar juga guna hotkey ni sebab saya perlu pakai display capture bila buat uh, presentation macam ni lah buat sharing. Saya tak ada pilihan. Saya memang kena pakai display capture. Dan bila saya buat live streaming, saya nak pakai OneNote, saya pun kena pakai display capture. Dan bila saya pakai display capture, saya tak nak, uh, saya kena edit balik kan saya saya nak kena potong yang depan nak potong yang belakang tak nak. Saya nak bila uh, recording tu dia uh, mula tekan start je recording and recording cantik dah video tu dah, dah jadi cantik dah. Uh, satu lagi yang saya nak highlight uh, recording pada OBS ni dia ada fungsi yang ni dia punya advantage. Dia boleh pause dah i eh, dia boleh pause. Katalah cikgu nak buat recording. Lepas tu anak menangis tengah-tengah buat recording <tuh, anak tuh, menangis tuh, kan? Tuh. Cikgu boleh pause dulu recording cikgu tu Pergi settle anak semua Lepas tu nanti kan datang balik Baca susu dulu Baca susu semua dulu Lepas tu datang balik tekan balik Unpause sambung recording Haa hmm. ah, live tak boleh lah Dan tak payah aje-ajas kan? Tak payah Dia akan itu, continue balik je? Continue sahaja Okay Haa ah. Hmm. ah, dan kena buat setting pada Pada output lah Pada output kena kena buat setting gambar ni dah tergantung pula nampak okey uh, saya nak kena ubah jap pada display gantung pula gambar saya tu okey uh, so pada pada output pada output Uh, pada output uh, semalam saya ada bagi tahu uh, pada output ni uh, kena pastikan encoder kita tu adalah x264 uh, x @264 lepas tu rezeki kita punya output size 1920 1080 lepas tu uh, pada pada recording pun sama pastikan uh, format dia mp4 betul uh, x264 juga encoder ni uh, yang mana yang boleh tukar semua kita tukar Lepas tu ada simple dia ada simple punya output mode pun tukar juga pastikan dia pada X264 X264 lepas tu recording format MP4 encoder X264 semua kena tukar X264 Ah jadi barulah nanti apa post tu akan appear jadi bila cikgu a bila contohkan cikgu buat recording bila cikgu tekan saja recording kan? Cikgu tekan recording. Bila cikgu tekan recording, dia akan memang uh, tepi tepi tu dia ada uh, boleh tekan pause lah. Maksudnya cikgu buat recording, lepas tu tiba-tiba ada gangguan sekejap, uh, pause sekejap, pergi settle dulu, uh, lepas tu datang balik, uh, datang balik, unpause, jalan balik sampai habis itu punya recording. Uh, sebab tu lah bila saya pakai OBS, Uh, saya tak pakai pun video Video editor uh, Saya memang Semua saya buat dengan OBS Saya nak buat video macam tadi tu Yang tadi yang video background hijau tu Saya tukar jadi macam-macam efek tu Saya pakai OBS uh, Semua saya pakai OBS uh, Sebab yang lain-lain tu uh, uh, Cuba juga nak belajar Tapi sebab uh, berbayar kan Satu sebab berbayar Dan satu lagi saya ada option Saya ada OBS yang percuma Saya ada OBS yang tak ada watermark So baik saya gunakan OBS ni. Okay. Allah dah terlajak dah dahi dah sepuluh setengah dah, tak break pun. Kita break sekejap ya lah kot tak eh. Perasan, eh? <laughs> ah, tak perasan Tak Boleh boleh doktor boleh boleh boleh. Ah, Kita ah. kita kita break sekejap. Kau cakap cakap nak pergi minum air ke? Ah, dipersilakan. Jadi ah, okay. jom kita berehat seketika kembali selepas ini bersama dengan Dr. Su untuk webinar siri yang ketiga untuk OBS. OBS studio jadi jangan ke mana-mana terus bersama dengan kita seketika nanti berehat seketika yeah Okey, baik. Terima kasih kita bertemu kembali untuk webinar siri yang ketiga bersama dengan Dr. Su ya. Oh, kalau tengok uh, siri yang pertama kita belajar ada punya uh, pembukaan ya. Lepas tu siri yang kedua semalam kita bertambah rancak dan siri yang ketiga ni ya lebih advance ya ke depan. Dan uh, sebelum kita kembali bersama dengan Dr. Su untuk yang seterusnya. Um Dr. Su. Ya, yeah, ya. Yeah ada, <laughs> ada, ada. Apa nama, mm, um, dengar cerita eh, dengar cerita Dr. Su, uh, agent service AR Dutek kan? Betul. Uh, um, apa tu difahamkan juga bulan Februari ni ada promosi ya. Saya so, difahamkan bulan uh, ada promosi juga untuk Go2, Go3, Pro7 Plus, okay. Dan juga Pro8 ah, uh, nak keluar dah doktor. Pro8 lama ni kan. Doktor tunggu-tunggu nak keluar dah ni katanya doktor. Jadi mungkin ada sedikit ayat-ayat um, dari doktor ya uh, untuk penonton-penonton yang teringin ya teringin nak dapatkan surface boleh berhubung di mana doktor silakan okey kalau a uh, cikgu-cikgu yang mana sedang mengikuti siaran ni uh, a untuk mendapatkan a uh, Microsoft Surface Uh, pro 8 yang paling latest model yang paling latest memang dengan uh, pen yang paling canggih paling, uh, lah, uh, paling latest lah uh, paling latest boleh kontak saya nombor ada kat situ sebenarnya macam uh, uh, yang dibawakan oleh AR Edutech uh, ah Cina ni adalah model education sebenarnya sebab tu kita nak promote pada educator sebab daripada educator kepada educator kan So yeah. sebab ada banyak benefit Sebenarnya yang tadi saya sebut pasal OneNote, saya sebut pasal Microsoft Edge uh, Semua tu uh, adalah kelebihan yang cikgu-cikgu akan dapat bila Cikgu-cikgu uh, uh, ada kom apa, Microsoft Surface Edition Education ni uh, Sebab dapat uh, benefit seperti OneDrive, OneNote Uh, uh, dapat OneDrive one tu Storage yang uh, Storage dia yang size dia 5 Terabyte. Okay. Uh, mm. Jadi Tak payah pakai pendrive dah. So zaman sekarang ni Zaman tak payah pakai pendrive Tak payah pakai hard disk. Semua Simpan dalam cloud. Uh, Betul. So saya Memang uh, saya memang Saya sebenarnya sebab kaki Live streaming. Jadi satu Tak cukup. So saya adalah uh, sat, uh, Saya adalah dua laptop kan um. Jadi bila pakai OneDrive Ni cloud storage saya tak uh, tak semestinya pakai satu tu je. Maksudnya saya buka kat mana-mana pun a uh, dia sentiasa auto sync. Tu yang best tu. Sebab kita sign in kan. Hmm. Sebab ID tu kita boleh sign in pada pada 5 laptop. ID tu oh, kita oh. boleh sign in pada satu, satu ID tu kalau beli satu ID. dapat satu yeah. ID tapi boleh pakai untuk 5 device, 5 lima laptop. Ah, 5 lima, bukan 5 lima device dah. Huh? 15 oh, silap, silap. device. Oh wow. Ah. Uh, hmm. sebab dia lima laptop, lepas tu lima tablet, lima telefon. Jadi kalau cikgu-cikgu yang macam saya ada ada banyak jugalah gadget-gadget ni orang kata saya kaki gadget lah sebabnya hmm. saya beli gadget ni sebab uh, sebab minat saya pada IT ni lah kan. Jadi faham, faham. Uh, jadi kan bila bila live streaming memang kena pakai lebih daripada satu. Jadi hmm, macam sebab sekarang pun saya pakai monitor. Eh, saya monitor monitor pun dua eh. <laughs> ah, ada monitor betul, -betul ada lagi um, Laptop layar untuk saya view uh, Saya view hmm. yang live dekat YouTube. itu. Itu kami buat bila jadi uh. Bila buat event dekat universiti jadi producer kan uh, hmm. Yang ni OBS, yang ni uh, Microsoft team meeting yang nak masuk dalam OBS Screen yang faham. ni tengok youtube, screen yang ni tengok facebook Semua kena tengok Jadi hmm. pada peringkat Pada peringkat awal dulu kan uh, Masa tak faham lagi pergi Faham. tengok you, pergi tengok Facebook uh, output lepas tu compare dengan kita producer tak boleh lah sebab dia ada lag 20 second jadi kalau panduan kita bila live streaming panduan producer bukan uh, YouTube dengan Facebook kalau producer dia dia berpandukan Facebook dengan YouTube memang akan ada delay 20 second tak cantik sangat appearance uh, dia bukan panduan dia tu dia producer memang kena fokus pada OBS Ha, jadi dia ada lima tulah. Jadi macam saya ni dah peminat-peminat gadget ni ada lebih daripada satu Jadi tak ada masalah pun sebab kita boleh sign in pada banyak-banyak banyak gadget kan. Jadi sign in saja dan dia auto sync. Jadi uh, <sulis> dokumen kita tu tak jadi tak payahlah nak pakai pendrive, hard disk cucuk kat sini, pindah pula dekat sini dah tak perlu dah dai. E. Acu uh, cikgu, cikgu tak perlu dah. Jadi macam uh, dia auto save sebab kita sign in, kita punya office kita sign in, uh, semua kita sign in. Jadi dia memang akan auto save. Jadi kita bukalah daripada mana-mana pun or even kita buka daripada browser. Kan kita uh, kita tak bawa kita punya gadget-gadget ni, kita buka daripada browser, kita masuk balik dekat office.com tu. Lepas tu kita sign in, kita boleh access kita punya dokumen tu online dan semua dia oh. akan save. Faham, faham, hmm. faham okey baik um yang video bergerak tu uh, dekat atas uh, nombor telefon doktor tu pun itu pakai OBS eh ai oh, eh, menarik ah pakai OBS lah, semua ni OBS <laughs> ah, sebab OBS kan tadi saya cakap kita boleh kita boleh design macam mana kita suka ah, kita boleh design macam mana kita suka kita nak design semua atas kreativiti sebenarnya banyak lagi ya kita, saya tak sempat nak cerita dalam dalam tiga siri ni ada banyak lagi contoh macam uh, macam okey sekejap lagi saya akan tunjuk sikitlah scroll text tu kita buat semua guna OBS scroll text lepas tu kita paham, boleh paham. saya buat uh, buat event uh, kan macam uh, macam siaran TV perasan tak ada uh, siaran uh -huh. TV kan bila habis siaran kan keluar siapa penerbit lah apa semua ah, kan senang-senang gitu apa itu tu? Kan? A ending ending credit eh ah betul betul ah. so yang tu dia boleh dibuat dengan OBS so saya punya event oh. dekat universiti bila bila saya buat Uh, minta senarai siap-siap lah masukkan letak lagu apa semua kan And uh, dia keluar nama satu-satu tu kan macam dalam Ooh, TV tu So sebenarnya okay, okay. kalau kita kita nak tiru balik design TV3 buat skrotek scroll letak logo TV3 apa semua semua tu kita boleh buat ah, pakai ah, OBS. Semalam doktor janji nak nak ajar macam mana nak buat tu yang kat bawah bergerak tu. Ha. Ah. ah okey sebab ah, sekarang masa pun dah tak lama kan. Saya saya ingat saya nak tunjuk sikit lah macam ni macam bonus lah macam mana saya buat setting dua hari punya siri webinar. Okey ah, ah, tu saya akan tunjukkan. Okey so ini dia. Ah kita eh saya kena patah balik pergi dekat display. Dekat display saya kena pilih studio mode ya studio mode okay studio mode webinar uh, obs ni dia uh, dia dengan StreamYard ya sama-sama uh, live uh, live streaming punya punya tool uh, live live streaming punya tool uh, tapi dia ada perbezaan lah uh, satu uh, So dan masing-masing ada kelebihan, masing-masing pun ada kekurangan dia kan. Uh, saya nak highlight sikit kelebihan OBS. Uh, OBS adalah uh, setiap kali kita katalah macam kita ada uh, kita ada kan dekat scene collection atas tu, scene collection tu. Okey dekat scene collection nampak kan atas tu kan? Uh, dekat dekat scene collection ni Uh, kita boleh add new untuk setiap kali kita punya Maksudnya kita kita tak payah nak nak apa nak delete kita punya design yang lama tu. Yang tu kekal biar atas nama tu. Contoh kita dah design semalam webinar ni kan. kita biar je yang tu. Okay. Uh, kita biar je. Sekejap saya uh, nak bagi nampak. Uh, okay. Macam ni kan. Eh? Boleh nampak kan. Okay saya pilih dekat sini. Kalau studio mode mungkin tak nampak. Okay pakai yang ni. Okay, so kat ini dia scene-scene saya tu. Alamak terlindung kan sekejap eh. Saya pindahkan uh, zoom. Okay, saya nak zoomkan scene-scene yang saya ada semalam. Uh, scene yang saya ada. Oh ini kalau dapatkan saya ni berterabur ni ah uh, yang inilah ah uh, tapi tapi uh, apa tak banyak sangatlah Sin. sebenarnya kuat hmm. kuat sebenarnya kuat simple jugaklah sini sikit je uh, sebab kalau baca real real live streaming uh, memang lagi banyak daripada ni lah dai e sebenarnya Faham, faham. Aa, kami faham. yang kami buat aktiviti uh, event, event uh, International event tu kan lagi banyak daripada ni lah sebab Dia ada overlay nama, nama panel lah uh, Kan, uh, kita boleh masukkan bertindih-tindih uh, overlay hmm. Okay, yang ni lah yang saya buat semalam Yang saya buat semalam, uh, mungkin saya boleh pilih uh, Sekejap lah saya cuba tengok pilih Single Single mode, okay Single mode supaya cikgu-cikgu boleh nampak lebih clear satu persatu Okey dekat bawah ni dekat bawah ni a uh, scene ni eh. scene tu ada ada scene poster. Ada scene poster lepas tu scene kedua adalah scene poster bersama countdown. Ah uh, pada scene poster hanya ada poster sahaja. Ada ada the source dia adalah poster. Uh, QR code ni saya tambah kemudian. Uh, semalam masa ada masalah tak boleh nak register kan. saya tambah kemudian. Uh, apa dan bila tak pakai saya tutup mata lah bila saya tekan dia tepi baliklah ha macam tu. Ha uh, tak pakai okay. saya tutup mata dia. Ha uh, so di mata dia tu kalau kita tak perlukan eh uh, sos tu tapi kita masih nak simpan kita boleh pakai uh, ni mata tu untuk on dan off kan. ini uh, ni saya tutup lah uh, saya so, tak perlukan attendance tu so saya tutup mata dia. So itu adalah scene pertama, scene pertama. Scene kedua adalah poster. Lepas tu ada saya letak Dekat scene tu kalau tengok kan dekat scene saya tu saya letak A poster B poster maksudnya A tu adalah saya punya simbol untuk saya punya uh, apa uh, key tu hot key tu uh, saya letakkan simbol A tu adalah poster so bila saya tekan A saya tekan a uh, saya tekan control A Okay eh, tidak control A uh, dia pergi dekat poster control B uh, dia pergi dekat sini Uh, countdown bersama lagu Siapa yang join awal dia tahu Ada lagu saya masukkan Lagu Dino Faiza uh, lagu uh, Masa masa live kan Awal-awal uh, tu uh, memang dapat dengar lah Okay uh, yang ni uh, Lepas tu C uh, C yang ini uh, Ini C. C C iklan eh Iklan-iklan uh, uh, surface Lepas tu uh, D uh, Bukan D yang ni saya buat D uh, X. Okay. Uh, X ni saya lah tapi gambar tak ada lah sebab dah pakai dah kamera saya. Kamera ni dipakai oleh StreamYard so kat situ tak ada gambar saya lah. Uh, yang semalam gambar saya ada kat sini. Uh, hmm. Uh, lepas tu uh, lepas tu ada uh, ada sebenarnya saya ada buat satu scene. Scene, uh, scene Y ni adalah uh, komen live dekat Facebook tapi yang ni saya tak update lah link tu sebenarnya komen-komen cikgu yang live sekarang saya pa boleh papar kat sini tapi saya tak paparkan. Ha, saya boleh paparkan lah. Semalam tu, semalam tu memang saya ready nak paparkan tapi semalam ni sebab ada technical error sikit saya pun macam tak sempat nak paparkan. Lepas tu saya sediakan, saya buat D untuk display ke ah, display. Ha, nampak tak display macam tu? Ini ialah real punya display. Tu yang saya kata dia complicated sikit tu. Dia real punya display memang dia macam ni. Uh, real punya display So cikgu-cikgu Kalau bila cikgu install uh, OBS Cikgu dah pakai display capture Cikgu pilih display capture Kalau tak keluar screen macam ini Tak keluar screen macam ni kan cikgu Tak jadi cikgu punya uh, recording Dia mesti keluar macam ni Baru jadi cikgu punya recording uh, Dia dia infinity punya screen uh, Yang ni display capture uh, Lepas tu saya ada zoom uh, Saya ada set uh, zoom Maksudnya yang dekat zoom ni Saya akan, uh, masa zoom saya pakai Bila saya live tu saya pakai Ni lah saya pakai yang dual mode ni uh, Studio mode ni, so ada scene zoom kat sini Scene zoom yang mana Scene zoom ni saya boleh gerakkan Gerak-gerakkan ni, so saya boleh uh, Saya gerakkan uh, Okay yang tadi, the display tu kena Okay, uh, display tu apa yang saya Displaykan, kan lepas tu uh, Sebab tu kena pakai dua screen, satu screen Nampak, nampak pelik sikit lah Uh, saya pakai dua screen kan. Uh, lepas tu uh, zoom lepas tu ada satu lagi screen. Screen monitor kedua. Ini dia screen monitor kedua. Screen monitor kedua. Ah uh, Ini screen monitor kedua. Uh, lepas tu. Okay ada screen pening sikit lah kan. Bila, dah, bila banyak scene ni kan. Lepas tu yang ni. Yang ini. Uh, semua saya masukkan lah. Nak masukkan Al-Fatihah ke uh, ke video-video iklan ke apa saja boleh masukkan dekat sini. So setiap satu scene ni mewakili satu-satu satu-satu uh, template uh, template scene yang mana dalam setiap scene tu ada dia punya sources yang tersendiri. Uh, so dekat contoh kan dekat dekat uh, dekat, uh, dekat ni dekat poster dengan countdown ni. Okay scene nombor satu A tu poster je. Lepas tu, uh, screen, uh, scene kedua adalah poster dan countdown Kat situ saya dah masukkan poster uh, uh, dan song Ada timer kat situ So timer ni macam mana nak set uh, So timer ni macam mana nak set uh, Panjang cerita dia Lepas tu ada uh, Okay lah, lepas tu mana lagi Scroll text, yang ada scroll text tu Contoh yang ada scroll text Uh, contoh yang ada scroll text yang ni Yang ada scroll text kan okay, oh Contoh ya. yang ada scroll text ni bawah ni Scroll text ni macam mana kita masukkan scroll text tu uh, Pun kita boleh set So banyak lagi lah sebenarnya yang kita boleh buat uh, Tapi untuk cikgu nak buat recording nak practice dulu uh, Cukup setakat uh, buat macam yang saya uh, Saya dah share dalam 2-3 hari ni itulah uh, Cumanya sebelum sesi ni habis ada lagi kan ada lagi masa sikit Uh, uh, cikgu juga boleh try yang dua scene lah Dua, uh, dua scene Dua scene maksud saya kita ada Kita pakai transition punya feature ni Okay uh, dua scene uh, Dua scene ni contohkan macam saya patah balik pergi tadi Dekat tadi demo eh Demo Okay demo ni tadi Okay sekarang ni ada satu scene Satu scene Cikgu boleh buat satu lagi scene satu lagi scene untuk uh, contohnya kan uh, ikut cikgulah, lah. Mungkin scene yang pertama tu gambar cikgu seorang penuh. Cikgu nak buat presentation. Scene kedua cikgu nak buat uh, Scene kedua cikgu nak buat uh, ni letak ni lah letak uh, nota ataupun letak powerpoint ataupun letak one one note uh, kita pulang pada cikgu. Ataupun cikgu nak buat dua scene yang satu tu adalah macam uh, macam poster yang ada tajuk bab uh, dua. Uh, bab 2 uh, topik apa-apa kan uh, Jadi macam yang tu tak masukkan audio Jadi cikgu akan pakai ni lah contoh macam ni lah kan scene, uh, scene kedua ni adalah Nama bab contoh lah kan Nama bab Eh tak nampak eh Tidak. Saya dah tukar ni pula Sekejap. Display Okay scene kedua Adalah nama bab Okay, so bila saya create nama bab ni kan, dia kosong lagi lah. Kita punya canvas ni kosong yang belah yang belah kiri ni, canvas ni kosong. So katalah macam uh, saya buat yang sim paling simple sekali nak letak macam nak, nak topik uh, topik hari ni, berapa hari bulan uh, kan. Uh, jadi saya buat apa tau, saya pilih add ni. Saya pilih add, lepas tu saya pilih color source. Color source ni kita nak tukar color canvas daripada hitam jadi color lain. Okay, katalah saya nak letak color uh, white Okay, color white, okay Lepas tu select color Select color, lepas tu uh, pilih white tekan okay So jadi white lah Jadi white Okay, jadi white So cikgu ada dua scene Cikgu ada dua scene Okay satu, uh, uh, sekarang ada dua scene, nampak tak scene yang pertama tu uh, Scene ni boleh rename Sini boleh rename, letaklah apa-apa nama uh, Katalah kat sini uh, buku Okay, lepas tu ini nama bab Apa-apa nama lah Okay, uh, so yang nama bab ni yang tadi kosong ni Cikgu dah masukkan teks Cikgu boleh je pilih buat design cantik, cantik dekat Canva Lepas tu masukkan terus jadi image uh, Ataupun cikgu buat dekat powerpoint Save as image Atau cara paling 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 sample sekali uh, Buat macam ni je lah uh, Okay sini pilih text Okay uh, lepas tu kalau takat satu je kan tak payah rename lah Lepas tu uh, pilih font Select font by default dia 256 Tukarlah takkan besar sangat kan Tukarlah katalah 150 Lepas tu uh, pilih lah apa-apa font Bookman Old style Okay sekarang ni font dia ni color putih Sekejap saya naikkan Okay So pada teks tu cikgu kena tulislah uh, topik uh, topik satu. Topik satu, apa dia topik satu? Uh, tajuk dia topik satu apa? Topik satu pasal garam lah. Terfikir garam. Okey ha topik garam. Lepas tu kelas tu berapa hari bulan hari apa? Cikgu nak buat hari katalah 17 uh, Februari. Februari 2022. Ha tu tak ada tarikh tu. Tapi color dia default putih tau. Cikgu tukar color dia. Color ni cikgu tukar jadi pilih lah mana-mana color yang cikgu suka. Biru. Tukar jadi biru. Lepas tu ada setting lagi dia dia kita boleh pilih untuk setkan jadi gradient. Boleh setkan gradient. Klik gradient dia akan keluar satu lagi uh, pilihan lah. Katalah satu lagi masukkan uh, pink. Okay, ini gradient uh, jadi macam ni. Lepas tu opacity jangan kacau. Opacity tu dia akan jadi transparent. Transparent. Lepas tu uh, background color uh, kalau, kalau suka transparent tak payah ubah. Lepas tu uh, alignment boleh tukar jadi center. Jadi dia dah adjust Lepas tu kalau perlu ada outline Boleh adjust outline pula Outline nak buat outline color apa Outline color hitam contoh Okay kalau hitam Yang ni semua ikut creativity lah So outline tu kecil sangat Dua nak letak lima Letak lima So okay So ni paling Orang kami kata paling, paling Sempoi lah Ah. Okay lah macam ni je simple kan Jadi pada uh, yang ni tak payah masuk audio Tak payah masuk audio sebabnya kita tak perlu audio kat sini Yang ni macam semalam saya cakap uh, Scene penyelamat uh, Tak payah masuk audio uh, Lepas tu uh, yang scene yang ni ada audio lah Of course kat sini cikgu kena masukkan audio Baru boleh function lah uh, Jadi cikgu kena pergi dekat setting pergi dekat uh, dekat setting kalau nak pakai hotkey lah pergi dekat setting lepas tu pergi pada hotkey pergi pada hotkey uh, apa yang kita buat tadi tu semua dia ada dia punya ni kita tinggal uh, pilih je hotkey kita nak okey kita nak hotkey uh, untuk transition apa kita nak pakai simbol apa nak pakai uh, nak pakai apa apa simbol dekat kita punya keypad Uh, kalau kita nak panggil nak selamat pakai control A, control B, control C, control 1, control 2 Kalau sebab control ni bahaya sikit tertekan, ter, tertukar dia punya scene So kena faham cara nak guna So ini memang dah macam advance sikit lah untuk faham pasal control Tapi kalau uh, permulaan mungkin tak perlu letak lagi lah Tak perlu guna lagi hotkey ni Fahamkan dulu benda-benda basic uh, Nanti kemudian bila dah faham baru boleh cuba So biarkan dalam keadaan macam ni Keadaan macam ni, so cikgu hanya pakai transition sahaja Okay, so bila nak record, pastikan dalam position macam ni. Uh, pastikan dalam position macam ni, cikgu pun tekan start recording. Uh, tekan tekan start recording. Tadi dah tertekan dengan simbol ni yang saya dah uh, set hotkey tu. Lepas tu dia ada start recording ni. Okay. Uh, okay, cikgu pun tekanlah start recording. Uh, tekan start recording. Lepas tu once dah ready, cikgu tekan transition dan cikgu pun mulakanlah mengajar okay dan tak payah tengoklah screen ni pergi dekat browser tu dia dia akan record lah dia akan pergi dekat kita punya kita punya edge yang kita tengah buka tu ambil dia punya ni apa kita punya pen surface tu kita boleh gunalah nak highlight nak conteng nak apa semua kita dah boleh buat dengan dengan surface jadi mudahlah sekali untuk kita buat nak mengajar nak tulis annotate terus dekat screen itu yang macam exercise yang basic yang sebenarnya cikgu-cikgu boleh buatlah uh, Okay, uh, at least something lah bila cikgu join sesi ni at least cikgu dapat something boleh buat setting yang sama ada yang satu mode macam semalam yang saya tunjuk ataupun cikgu nak cuba buat yang dua mode macam ni Uh, dua mode macam ni. So uh, dua mode ni Boleh buat untuk recording lah. Boleh buat untuk recording Boleh. Uh, mungkin cikgu-cikgu Lebih uh, punya interest mungkin lebih pada Recording. Uh, boleh buat teknik ni lah uh, Cuma jangan lupalah yang macam yang saya sebut Semalam tu kan. Macam uh, yang se saya sebut Semalam tu boleh masuk apa Efek-efek tu. Uh, apa kita boleh Tambah-tambah lagi lah efek apa semua kan Sama juga macam background ni. Kalau background Image ni saya nak tukar kan Contoh. Bila cikgu nak edit Cikgu kena pergi dekat sini Tukar balik Okay. Dan sebenarnya boleh edit live. Edit live tu maksudnya kena pastikan dua-dua sama. Dua-dua dua-dua uh, sama macam ni. Okay nak edit live maksudnya yang ni background ni saya nak tukar. Background ni saya nak ambil background baru. Pergi balik dekat property saya nak tukar background. Tukar tak maulah dah, dah tak, tak, tak nak tak nak lah background ni nak tukar background lain pula. Just choose another background. Okay uh, just choose another background. Saya ni suka bunga tulip sebab tu dah, dah daripada sembilan pada siri satu tak habis-habis dengan bunga tulip. Ha, macam tu lah lebih kurang. So kalau saya dia kecil, cikgu besarkan. Tapi kalau uh, bila live tak boleh buat macam ni, recording tak apalah. Uh, betulkan dulu kan, lepas tu baru ni. Sebab live tak boleh. Live bila nak buat live, dia kena dalam keadaan macam ni. Uh, baru boleh betulkan yang sebelah kiri tu. Uh, so macam ada pantang larang dia jugalah kena faham uh, sebelum kita uh, kena try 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 dululah sebelum kita betul-betul uh, buat live tu lah. Okay uh, so background ni dia kecil pula. Uh, so dia punya resolution kecil. Nanti bila bila kita besarkan tu mungkin dia akan kembang sikit. Pilih transform dan pilih stretch to screen. So dia akan besarkan lah. Besarkan jadi macam ni. Okay. Uh, jadi macam tu lah. Okay, uh, so sebelum dah pukul sebelah tak, tak sedar Kita tengok sikit ada apa-apa soalan lagi tak Ada tak soalan, ada tak soalan uh, Cuma tu lah, cuma uh, tajuk kita punya program ni adalah Recording ke streaming? Streaming ke recording? Tetapi tak sempat nak tunjuk uh, macam mana nak buat streaming Sebab nak kena nak kena perkenalkan stream key Nak kena tunjuk macam mana nak stream ke Facebook Macam mana nak stream ke YouTube Semua tu tak sempat nak cover Uh, mungkin perlukan sesi yang lain lah uh, InsyaAllah tapi Saya percaya basic uh, basic Kalau cikgu nak buat ni cikgu dah boleh buat lah Okay Kena buat seri 4 ni eh? ah, Nak ke seri 4? Ah, saya okay kalau, kalau ada uh, Kalau uh, ah, macam ni Kalau ada yang request nak seri 4 Saya tak ada masalah insyaAllah saya boleh je kita bawa kita kita bawa 30% ni belajar OBS ni. Oh, banyak lagi. Sebenarnya banyak lagi. Aduh. Uh, apa cikgu-cikgu kalau uh, sebab ada satu komen yang hari pertama tu dia kata uh, nak uh, boleh panggil boleh panggil pergi sekolah ni. Uh, kalau ada cikgu-cikgu yang berminat nak panggil pergi sekolah uh, saya okey je bukan pergi sekolah lah macam online jugalah kan uh, Tapi macam uh, buat uh, apa Sesi-sesi dalam grup kecil mungkin cikgu-cikgu boleh lebih clear, boleh cikgu-cikgu boleh hands on. So saya uh, terbuka lah kalau cikgu-cikgu ada niat macam tu boleh saya uh, terima dengan senang hati lah. Kalau cikgu-cikgu perlukan uh, tambahan pun, uh, tambahan siri pun saya insyaAllah boleh. Uh, sebab sebab tajuk kita tu kan uh, recording versus streaming, recording ke streaming ke ni belum selesai lah kalau nak ikutnya kan. Sebab uh, sebabnya memang uh, Memang benda ni kena try kena try dia tak boleh tengok lepas tu buat jadi ya. dia memang kena try lepas tu saya try dengan pelbagai jenis mikrofon saya try dengan pelbagai jenis kamera nak dapat setting yang macam sekarang ni kan dengan green screen berapa kali tu, berapa kali tukar berapa kali sampai dapat uh, green screen saya beli yang ni je uh, kain je dai uh, saya beli Injau. kain uh, kain hijau beli kat kedai kain tu kain Ella yang buat baju tu uh, saya beli yang dekat kedai perabot kan ada yang saya tak tahu apa nama dia yang dia boleh lipat-lipat tu Kan uh, Papan tu yang kita boleh pacak berdiri tu kan ha, kita, tak, ha, tak, tak, tak. ha, ha Jadi saya uh, saya gantung kat situ Je lah kain hijau ni so saya tak beli dah, Dekat Lazada Shopee tu Sebab hmm. kebetulan ruang ni macam ngam-ngam Je dengan saiz tu uh, Memang dah jadi saya punya workstation Jadi, uh, jadi tu sebab uh, Apa Kalau uh, saya nak live kan uh, Live untuk saya buat video-video uh, Kelas saya kan Saya duduk uh, saya terus je live sebab sekarang ni sebenarnya OBS, saya perasa dalam few months ago Dia pun dah upgrade. Uh, OBS ni dia dah upgrade. Sebab sebelum ni Bila saya live, saya masukkan stream key. Sekarang ni tak perlu Dah dahi. Dia jadi mudah sebab kita boleh terus sign in Account yang YouTube kita tu. Jadi dia dah terus save. Jadi Bila saya nak live, saya tinggal uh, okay create saja Create uh, Setik semua dah ready sebab saya dah biasa buat kan Simple-simple uh, je untuk yang saya punya kelas uh, Dan saya Saya dah tak perlukan stream key sebab saya dah sign in Dekat dekat OBS tu uh, Dia dah macam sikit-sikit macam stream yard Sebab kita dah boleh sign in, kita dah boleh Terus live. Jadi masukkanlah tajuk apa kita nak Live tu. Lepas tu terus tekan uh, Create and broadcasting Dah terus live. Jadi dah mudah Sekarang ni tu yang itulah uh, sebab Satu-satu sebab ni kenapa saya suka live Okay Okay uh, Terakhir sebelum kita uh, akhiri sesi ni, saya nak buat sikit uh, survey ni lah. Tadi daerah sebut siri empat kan. So saya pun uh, hmm. nak tanya pandangan lah rakan-rakan semua yang mana sedang join. Kita nak kita nak siri empat ha, ni. Saya tengok kat jawapan tu, eh ramai yang tekan A tu. Ah <laughs> uh, yakah? Belum lagi ni. Okey kita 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 sekejap uh, pilih uh, A atau B. Okey. Hmm. Cikgu-cikgu boleh patah balik pergi dekat yang tadi uh, Plus point, kod uh, 32187 Kod uh, 32187 Yang mana yang dah, dah macam mungkin dah ter, terkeluar tu kan Boleh patah balik uh, Patah balik ke situ Okay, uh, lepas tu kita boleh Kita boleh teruskan Sekejap, Hilang pula uh, ni. Mana saya punya tadi tu Powerpoint Ok. Okey, sekejap, sekejap. Tak sempat pula nak tanya. Kita tengok komen je lah. Tak sempat pula nak klik. Uh, adakah Baik. yang nak seri keempat? Banyak yang jawab A tu. Lebih lebih 30 orang tu. Oh. <laughs> Jadi tak perlu dah tanya kat sini ya. Semua dah jawab dekat dekat ruangan komen. Okey, uh, siri keempat. Uh, tapi kalau siri keempat bukan esok lah. Uh, siri keempat bukan esok sebabnya uh, uh, ada ada apa, ada family punya program uh, siri keempat ni. Dan sebenarnya macam sebenarnya saya minggu ni, minggu depan adalah critical Juga lah sebab kami kat universiti dah hujung semester. Uh, dan uh, kami kena upload markah student uh, dalam sistem lah um hari, uh, pada Sabtu minggu depan so macam saya pasti nak kena nak kena back to uh, marking uh, nak kena marking guna saya punya Microsoft Surface ni memang salah satu sebab kenapa saya uh, suka Microsoft Surface ni adalah sebab adalah sebab mudah marking Uh, mudah kita nak marking kan bila guna Microsoft Surface ni jadi macam bila nak marking tu senanglah uh, dan terus marking guna Microsoft Edge yang tadi saya sebutlah Microsoft Edge uh, marking uh, marking pun senang dan kami kat universiti ni marking guna ni tau ah uh, uh, kita panggil dia uh, syndicated marking maksudnya uh, dalam satu satu-satu uh, kertas jawapan student tu diperi yeah. uh, di semak oleh pensyarah yang berbeza-beza ikut soalan jadi dengan OneNote Bukan kau one dengan OneDrive dengan OneDrive dan Microsoft Edge so boleh semak masing-masing punya soalan dan dia akan auto save dalam folder yang sama. Jadi mudahlah. so bila kita faham konsep OneDrive, kita dapat faham konsep konsep cloud ni kan. Dia akan sebenarnya memudahkan kerja kita lah dan of course dengan memang saya makin menggunakan Microsoft Surface lah dan bila pakai Microsoft Surface punya pen tu memang kerja makin memang jadi sangat Comfortable sebab menulis di atas Surface ni macam kita menulis di atas Kertas. Okay So uh, saya akan update uh, Nanti uh, bila saya nak Sambung siri keempat insyaAllah uh, Dalam sikit masa jugalah Dalam sikit masa ni sebabnya uh, Siri webinar kita ni uh, Kena buat sebelum 10 Mac kan Dai kan ya, Jadi betul. macam uh, insyaAllah Saya ada ruang ada kesempatan saya akan maklumkan lah Macam biasa aa, dekat dalam telegram Untuk kita sambung siri keempat Mungkin lebih fokus kepada streaming lah lepas ni aa, Kan cikgu-cikgu dah boleh Boleh try recording apa semua dah pandai aa, Lepas ni kita boleh aa, Sambung ke sesi apa aa, Ke recording Eh recording pula Ke ke, ke streaming Nah, Recording dah pandai boleh try streaming So mungkin fokus depan ni adalah streaming lah Uh, dan mungkin saya boleh cover lah pada mana-mana part yang saya tak sempat tak sempat cover lagi, saya boleh cover lah uh, tapi kalau nak lebih nak lebih fokus nak lebih uh, nak lebih nak boleh hands on maksudnya hands on cikgu yang cikgu yang hands on cikgu sendiri yang hands on itu uh, yang tu kena pakai tak boleh pakai YouTube macam nilah kena pakai media meeting supaya kita boleh berinteraksi secara uh, dua hala dan uh, cikgu boleh cakap saya pun boleh cakap Ha, jadi dengan cara tu lagi senang untuk uh, untuk apa cikgu share screen saya boleh komen uh, cikgu punya OBS okey ke tak okey uh, lepas tu boleh kan uh, jadi macam lagi mudah lah so kalau cikgu perlukan sesi sesi macam tu cikgu just bagi tahu saya insyaallah uh, suka untuk berkongsi apa yang saya uh, faham berkenaan dengan OBS video ni. Nak kata pandai tu tak dah eh sebab saya pun masih belajar banyak lagi benda tak faham dan basically yang yang saya belajar ni adalah apa yang saya perlu untuk tugas harian saya lah. Saya pun takde belajar sampai level gamers tu kan. Ha, so kita guna untuk keperluan sahaja. Uh, semudah-mudahan so nah uh, mudah mudah-mudahan perkongsian saya sama tiga hari ini bermanfaatlah untuk cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu boleh guna. Kalau cikgu-cikgu ada masalah, cikgu-cikgu dah cuba guna, betul ada masalah nak nak refer balik kat saya, uh, nombor telefon ada tu kan cikgu-cikgu boleh contactlah, boleh WhatsApp, boleh Telegram uh, InsyaAllah saya akan jawab cepat ataupun lambat tu bergantung pada keadaan lah. Kadang-kadang tak perasan banyak sangat mesej masuk kan. So minta maaf lah kalau saya lambat reply. Okay. So terima kasih cikgu-cikgu yang join. InsyaAllah ada masa, ada kesempatan kita ada akan sambung lagi lah. Dan sebenarnya memang ada ada 10 siri pun. Sekarang ni siri ketiga kan. Ada siri-siri dengan tajuk yang lain tapi mungkin saya akan lihat semua keperluan tajuk-tajuk tu. Mungkin saya boleh lebihkan OBS bergantung pada request cikgu-cikgu lah. Okey so terima kasih cikgu-cikgu semua a uh, dai mungkin ada apa-apa okey baik um, terima kasih diucapkan kepada Dr Su ya yang mana tiga siri ya uh, tadi saya tengok ada uh, apa nama uh, penonton komen dia kata ni baru 10% dia kata belajar nak lagi dia kata hmm nama apa dia saya terlupa nak baca tapi dia kata baru 10% dia kata tapi tak apa Dr Su kata nanti kita akan sambung lagi pada uh, episod yang lain terus bersama di YouTube channel Dr. Su ya. Um yang mana saya nak ingatkan juga kepada penonton-penonton untuk terus support kita punya webinar-webinar uh, lain bersama dengan sahabat-sahabat uh, kita yang lain uh, sehingga 10 Mac 2022. Lama lagi tu setiap hari akan ada dan kalau anda nak tengok uh, malam ini, malam esok, malam uh, serus-serusnya uh, program-program kita anda boleh pergi ke uh, uh, apa nama media sosial AR Edutech yang pertama di uh, Facebook AR Edutech yang kedua di YouTube channel AR EduTech ataupun pergi ke Instagram AR EduTech dan juga boleh pergi ke TikTok kita Digital Classroom Experience Center. Okey, empat-empat platform ni kita ada siapkan berkenaan dengan kita punya program-program lah. Nak senang pergi ke Facebook je lah AR EduTech. Uh, follow dan boleh sama-sama kita dapatkan info-info di sana. Dan kalau anda nak buat pertanyaan berkenaan dengan OBS, berkenaan dengan surface, berkenaan dengan macam-macam uh, lagi kan, uh, gadget ataupun teknik-teknik uh, uh, mengajar menggunakan teknologi, boleh DM saja Dr. Su di talian 019 uh, uh, 5000477. Betul tak, eh? Dah 019 5477 boleh WhatsApp nombor tersebut untuk bertanya dengan Dr. Su. Jangan Risau kalau nak tanya tentang promosi bulan Februari pun boleh. Sepi tengah ada promosi untuk bulan Februari. Jadi jom dapatkan dengan harga yang sangat istimewa dengan Dr. Su terbaik semua. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Jumpa lagi. Saya serahkan kembali kepada Dr. Su. Okay, terima kasih Dai. Terima kasih juga pada semua yang setia sampai hari ini. Uh, Insyaallah, semoga saya doakan, semoga uh, kita semua mendapat manfaat uh, kita boleh cuba dan praktikkanlah. Uh, dan sebenarnya tujuannya cuma satu kita nak bagi kefahaman yang lebih pada pelajar-pelajar kita lah. Uh, itu juga niat saya lah bila saya uh, saya belajar berusaha untuk fahamkan tentang OBS ni Sebenarnya saya nak, buat. Saya nak belajar buat recording saya nak buat belajar buat live streaming Bukan untuk suka-suka nak live tapi sebab kita buat tu untuk belajar-belajar kita Kita nak belajar-belajar kita faham uh, apa yang kita sampaikan Dan mudah-mudahan usaha kita ni diberkati Allah Ta'ala lah InsyaAllah uh, yang mana yang baik datang daripada Allah Yang mana kekurangan tu saya minta maaf uh, datang daripada kesilapan saya sendiri Terima kasih semua, terima kasih cikgu-cikgu Terima kasih cikgu Aman bagi peluang ni Terima kasih Microsoft Education uh, Malaysia Terima kasih uh, Semua lah pengajar-pengajar yang mana yang Mungkin saya tak sebut, rakan-rakan ejen -rakan uh, Dai juga, terima kasih join Saya special appearance malam ni okay, Terima kasih, kita akan jumpa lagi InsyaAllah pada siri yang akan datang Okay, kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر